Alright, test 1, 2, 3, test 1, 2, 3. Adakah you all boleh mendengar suara saya dengan jelas? Video semua clear? Kalau boleh dengar, cuba komen 1 Test, test, test 1, 2, 3, test 1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, ada ke ni? Ada ke? Berapa orang ni? Oh, ada 16 orang. Satu, satu, satu. Alright, terbaik. Clear? Video semua clear? Uh, suara clear? Alright, so terima kasih kepada tuan-tuan, puan-puan yang uh, meluangkan masa untuk join kita punya sesi coaching pada uh, hari ni. Uh, so, huh. tanya juga kepada you all yang uh, mendaftar menjadi GM Hub kan. Uh, so, bukannya senang uh, nak keluarkan modal RM300 untuk run bisnes kereta sewa lah. Tapi insyaAllah lah, apa yang you bayar tu, uh, insyaAllah lah, You akan dapat lebih lagi lah kan. <tuh> Alright. So uh, sebelum uh, bermula. Kita start kita punya majlis ni. Uh, dengan bacaan Al-Fatihah. Supaya majlis kita ni berjalan lancar. InsyaAllah. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. <tuh> Alhamdulillahirrahmanirrahim. Okay. So... Uh, please screenshot, uh, ambil video ke, post dekat dalam group onboarding tu, inform kawan-kawan mana yang uh, belum join, minta dia join, uh, jangan tertinggal kapal lah pula kan, uh, screenshot ni pun semua, uh, mesej dia orang, minta dia orang join. Alright, sepatutnya kita ada 25 orang minggu ni yang uh, baru mendaftar. So, sepatutnya ada lebih 20 lebih lah kan. <laughs> Ini baru tak sampai 20 orang lagi. Alright, so minta inform dia orang. Okay. So sementara tu saya nak share saya punya screen. Oops. Okay, so you all boleh nampak saya punya, uh, saya punya ni, slide show, boleh nampak tak? Kalau boleh nampak, komen dua, uh, test test one two three, clear tak? <clears throat> okay, mana ni? <laughs> oh dua, baru seorang nampak. Eh? Okay, so uh, yang slide ni sebenarnya saya Cuba ringkaskan Saya just focus mana yang penting lah Alright so ni topik kita Asalnya ada 10 topik Tapi saya Kurangkan kepada 7 Supaya Saya boleh explain More detail lah Kalau terlalu banyak sangat nanti Banyak sangat saya nak cerita Nanti you all pun menguap-nguap tidur semua kan Alright So ni topik dia 7 Okay, tanpa melengah masa kita terus ke topik pertama lah. Siapa Wahi Abdul Rashid? so sebelum kita bermula saya perkenalkan dirilah. Mungkin ada yang dah kenal, mungkin ada yang belum kenal saya kan. So nama saya Wahi Abdul Rashid. Uh, saya lahir pada 17 Jun 1979. So tahun ni saya masuk 43 lah. Alright. Tem 43 44. Ah uh, tapi masih lagi 43 kot. Belum 44. Alright. So uh, Tempat lahir, uh, saya berasal daripada Tikam Batu Kedah. Oh, orang Kedah. Oh, jap saya nak off saya punya WhatsApp ni. kan, tidak bising. Okay, so uh, isteri uh, Puan Noor Shelly Camelia yang selalu duduk menjawab you all tu. Uh, dialah yang menjawab kan. So Alhamdulillah, uh, Puan Shelly banyak membantu saya lah. <tuh> so Puan Shelly ni, uh, daripada awal kita develop uh, Green Matrix ni, Sampai sekarang uh, So Kita sama-sama lah So Dia memang Tahulah semua benda Pasal bisnes kereta sewa kan Alright So uh, Saya pun uh, Share juga Mana yang saya tahu Puan Shelly pun akan share lah Kalau Saya tak sempat jawab Boleh tanya dia Sebab kadang-kadang Saya pun ada kerja lain uh, Meeting lah pun semua kan Itu uh, yang saya Lewat reply So Puan Shelly ni Dia pun sibuk juga Tapi uh, Dia memang suka menjawab lah Alright Anak Anak saya ada dua orang lelaki alright uh, pengalaman kerja ha, ni ringkas je lah saya punya uh, cerita kan tak nak panjang-panjang so saya ni daripada uh, tahun 2002 lah ringkas lah tahun 2002 sampai 2003 saya pernah bekerja sebagai runner syarikat kereta sewa di Langkawi so lepas habis belajar buat degree uh, saya macam menganggur lah, tak ada kerja kan Lepas bulan, dua bulan, tiga bulan, lalas saya pun malu kan. Pelajar dah tinggi-tinggi ni tak ada kerja kan. Sebenarnya saya memang nak bekerja, kalau boleh saya nak kerja government lah. Tapi minta-minta tak dapat. Dan saya pun memilih kerja lah. Biasa orang minta jadi cikgu, saya tak minat jadi cikgu. Takut saya ni garang. Nanti dapat hantar apa dekat sekolah, budak-budak ni, apa lambat sangat tangkap ha, nanti saya marah tak pasal-pasal kena bu, apa, jadi guru buli kan so uh, saya prefer menjadi pegawai penyelidik ke pensyarah ke lebih kurang jentul kan ha, tapi tak, tak ada kerja uh, so saya terpaksa bekerja sebagai runner syarikat kereta sewa di Langkawi lah so saya kerja tu tidak dibayar gaji uh, saya punya pendapatan tu based on commission kalau saya dapat buat sale saya dapat commission uh, kalau tak ada sale tak ada lah alright so uh, Sampai tahun 2003, uh, masa tu ada masalah sesama burung. So, saya pun tak boleh nak buat sale. So, tak ada income. And then, saya pun fikir-fikir <coughs> uh, ah, sambung belajar lah. So, daripada tahun 2003 sampai 2005, saya sambung belajar buat master kan. Manalah tahu sambung belajar dapat jadi pesyarah kan. So, alhamdulillah lepas habis buat master 2005, saya dapat kerja sebagai tutor di Universiti Putra Malaysia Campus Bintulu lah. Alright. Uh, so saya start kerja tu oi oh, seronok lah dapat kerja kau kan dapat pula uh, kerja sebagai dalam bidang akademik mengajar uh, so sebenarnya kerja saya tu macam pensyarah tapi sebabkan saya tidak ada PhD uh, saya tak dapat title pensyarah lah kan alright so saya pun kerja uh, dan memang saya tak ada planning pun nak buat bisnes kereta sewa nak berniaga saya rasa berniaga ni benda yang susah benda yang berisiko Ha, tapi nak dijadikan cerita ha, bila saya start bekerja tu saya start buat kesilapan ha, apa beli motor beli kereta kat kredit ASBL lah lah saya pun lah kan ha, so apa yang berlaku sekejap je saya kerja dalam 4 5 bulan dekat industri tu saya dah ada hutang yang banyak <tuh> so bila dapat gaji je tolak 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 lah lah saya duit dalam e tinggal RM100 ha, nak tunggu gaji lagi 2 minggu ha, memang sengsara kan So masa tu saya memang tak ada pilihan lain terpaksa cari extra income dan masa tu yang saya nampak adalah buat bisnes kereta sewa sebab satu saya memang pernah bekerja dengan syarikat kereta sewa adalah pengalaman sikit lepas tu um, macam dekat universiti tempat saya bekerja tu saya nampak ada demand macam student-student yang datang jumpa saya nak nak pinjam kereta nak sewa kereta kan dan tidak ada orang buat bisnes kereta sewa dekat universiti tempat saya bekerja Lepas tu saya nampak pensyarah-pensyarah yang bekerja kontrak dekat universiti tu dia orang pun mencari servis kereta sewa tapi yang murah-murah lah. Ha, sewa dalam 500 600. Ah ha, dia orang ni just sewa nak pergi kerja je bukannya nak jalan-jalan kan. So saya nampak peluang kat situ dan saya pula masa tu ada masalah kewangan, masalah hutang and then saya nampak peluang tu so why not aku buat bisnes kereta sewa. So saya pun uh, 2006 lah 2006 saya uh, mulakan bisnes kereta sewa saya beli kereta dua biji, kereta second hand, kancil dan sewakan. Saya sewa satu jam lima ringgit, satu hari lima puluh ringgit, satu bulan lima ratus ringgit. So masa saya start tu saya target kalaulah aku dapat tiga ratus ringgit aku dah syukur dah kan. Sebab tu you all bayar yuran tiga ratus ringgit sebab apa mengenangkan kisah saya nak tiga ratus ringgit tu. Saya buat tiga 300 ringgit tu sebab masa saya mula tu saya nak tiga 300 ringgit je. Just untuk beli barang dapur. <laughs> kan? Okay, so buat-buat-buat, Alhamdulillah bisnes tu berkembang-berkembang kan. And then saya start ambil kereta orang, sewakan uh, kereta daripada 2 biji jadi 20 biji, daripada 20 biji jadi 70 biji, dan saya start buka cawangan lah. Alright? So, bisnes kereta sewa ni bila you buat, lepas 2 tahun saya buat tu, saya start dapat uh, customer, dan customer ni kalau dia nak pergi mana-mana pun, dia akan kontak saya, "Eh Wahid, aku nak pergi Miri lah, boleh tak tolong uruskan kereta sewa?" "Eh Wahid, aku nak pergi ke Kuching lah, boleh tak tolong carikan kereta sewa?" "Eh Wahid, aku nak pergi ke Kota Kinabalu lah, boleh tak tolong carikan kereta sewa?" Ha tu. Saya punya customer ni dia start kontak saya nak gunakan servis dekat tempat lain. Okay tapi masa tu saya saya hanya ada cawangan dekat uh, Bintulu. And then bila customer saya nak pergi ke tempat lain, saya terpaksalah ambil company-company luar. Uh, tapi tidak semudah tu lah. Macam-macam lah saya kena. Kadang-kadang dah contact dia pun semua. Bila customer turun. Customer telefon supplier. Supplier dah, dah tutup telefon. Uh, dia, dia orang ni kadang-kadang. Bila dia tak boleh nak handle job tu. Dia tutup telefon. Uh, saya yang kena maki kan. Kadang-kadang uh, saya deal dengan company yang besar-besar. Uh, dia orang ni sombong lah pula. Kan? Uh, kereta tak nak hantar. Ada cas macam-macam kan. So saya nampak. Kualiti servis tu dia tidak seragam. Uh, Supplier ni macam ni perangai dia. Supplier ni macam ni perangai dia kan. Ha, itu antara masalah yang saya hadapi lah. Uh, saya start 2006 sampai 2011. Saya buat secara part time. Dan bila saya kereta pun dah ada 70 biji. Saya decide untuk uh, buat full time bisnes kereta sewa. So 2011 saya berhenti kerja daripada universiti. Dan saya buka company. Green Matrix Enterprise Travel Tourism dan Bahat. Dan saya jadi pengarah sampai sekarang lah. Itulah cerita saya sedikit-sedikit kan. Alright. So apa tujuan GM Hub ni? Uh, saya rasa video ni kalau you tengok dekat dalam tutorial tu dah ada. Tapi uh, mungkin nak dengar direct pada saya kan. <laughs> okay. So yang pertama. Uh, saya just nak berkongsi pengalaman. Uh, macam mana saya daripada seorang penjawat awam. Masa saya mula tu hutang keliling pinggang. Uh, boleh jadi jutawan dalam masa enam tahun. Saya tas satu juta pertama dalam masa enam tahun. 2006 saya start, 2012 saya capai satu juta pertama lah. Tapi jualan lah bukannya simpanan kan. Uh, alright. Uh, and then yang kedua adalah uh, pelanggan kereta sewa makin ramai. Dalam masa yang sama, susah nak dapatkan pembekal kereta sewa yang trusted dan reliable. Itulah Uh, customer makin ramai lepas tu dia orang nak pergi dekat uh, merata tempat saya nak dapatkan supplier yang saya boleh percaya dan boleh harap tu susah kan so saya kalau boleh saya nak customer saya ni dia pergi mana-mana pun dia akan dapat servis yang sama sebab apa saya punya cara bila saya layan customer saya anggap customer ni macam keluarga ha, bila dia datang kan kereta tu saya cuci elok-elok kan dia datang saya tunggu kalau dia ada barang banyak saya akan angkat beg dia tarik beg dia sediakan troli bawa masuk dalam dia punya apa kabut kan lepas tu sembang apa semua kalau dia nak ajak minum minum kan macam family macam family datang ziarah saya so that's why customer tu dia rasa selesa bila deal dengan saya lah so you all pun anggaplah customer you tu yang guna servis you tu macam keluarga datang ziarah so kalau kita nak bagi kereta kan of course lah kita akan make sure Kereta tu elok Bersih Selamat Kita sayang dekat kita punya uh, Customer Alright So kalau you buat benda ni InsyaAllah lah bisnes you tu 10 tahun 20 tahun Akan sustain Sebab apa customer ni Bila dia Kita bagi servis bagus Dia tak lari-lari dah Dia akan stay dengan kita je Alright, Alright. <tuh> Lepas tu Yang ketiga Kawan-kawan uh, lah Minta ajar bisnes kereta sewa Untuk ubah hidup nasi hidup uh, Sebab apa 2011 Saya uh, Berhenti kerja And then kawan-kawan saya macam terinspirasi. Eh Wahid ni dulu kerja makan gaji, dulu dia susah apa semua kan. Tiba-tiba dia boleh buat bisnes kereta sewa dan dia boleh berhenti kerja. So banyak kawan-kawan saya yang nak ubah kehidupan dia. Ha, yang dulu hutang banyak kan. Ha, dia nak selesai, dia, dia nak follow saya. Alright, so kat sini ada tak sesiapa yang nak follow saya? Ha, kat sini ada tak sesiapa yang ada masalah kewangan, ada masalah hutang dan dia nak ubah hidup dia? Ha, dan saya rasa <tuh> majority yang join ni pun bukannya orang kaya kan dia nak, mungkin dia nak tambah income semua kan ha kalau ada komen tiga <laughs> kan ada tak <coughs> ada tak kat sini yang nak ubah hidup ha. yang nak jadi kaya yang nak bantu orang oh ada dua tiga tiga alright <laughs> Baik tahniah tahniah so saya doakan you all boleh capai apa yang dapat saya saya hanya berkongsi pengalaman saya bukannya nak kata saya pandai uh, tapi saya berkongsi pengalaman berdasarkan apa yang saya pernah lalu lah. Alright. Lepas tu, uh, bantu rakan-rakan pengusaha kereta sewa yang kerugian sebab dapat pelanggan yang salah. So, bila saya buat bisnes kereta sewa and then kita start wujudkan komuniti, buat grup WhatsApp apa semua, saya perhati, masa tu lah, uh, setiap minggu, mesti ada kawan-kawan saya yang kereta dia hilang lah, kereta dia customer guna untuk jenayah lah, kereta dia customer sewa tinggal tepi jalan, macam-macam. So saya pun sebenarnya saya dah pernah lalu benda tu. Uh, tapi bila saya uh, hadap benda tu dan saya kaji balik kenapa benda tu jadi dan saya start buat SOP untuk elakkan masalah tu berulang lah. So kereta saya, saya start saya mula-mula saya, mula -mula saya sewa kereta dekat student. Masuk tahun 2007, saya mula sewa dekat orang luar. So daripada tahun 2007 tu sampailah 2012, saya memang hadap macam-macam masalah. Ha, kereta hilang lah Kereta digunakan Untuk rompakan lah Kereta orang sewa Tinggal pergi jalan kan Nampak 2007 8 9 10 11 12 5 tahun Saya duk hadap Dan setiap kali saya Hadapi masalah tu Saya tak give up Saya Tengok balik Eh kenapa jadi macam ni Kenapa aku sewa dekat orang ni Kenapa orang ni curi ha, So saya tengok Saya punya SOP Dan saya tengok company-company lain Macam mana dia Dia Dia, dia control benda tu Dan saya apply Dan Alhamdulillah Selepas 2012, saya dah tak ada lah kereta hilang ke, kereta orang guna untuk buat rompakan ke, tak ada. 2012 last. Sebab apa saya dah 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 repair dah saya punya SOP tu lah. So saya nak eh kalau aku dah ada knowledge ni, aku ada pengalaman ni, aku ada sistem ni. Kalau aku sebenarnya aku boleh tolong dia orang ni buat apa lah dia orang nak hadap benda-benda kereta hilang pun semua kan. So you all ni yang masuk ni saya kalau boleh saya nak bantu you all. Tak payahlah nak hadap apa kereta hilang lah orang sewa macam-macam. Ha, sebab apa saya pernah kerugian daripada tahun 2007 sampai 2012 tu total kereta hilang 7 biji. 7 biji dan satu kereta total loss. Ha, kalau nak kira kerugian tu dekat setengah juta tuan-tuan. <laughs> setengah juta kan. Ha, so saya tak nak you all hadap benda tu. Tak payah nak langgar dinding macam saya kan. Ha, you just masuk ha, buat marketing sikit buat duit je. Tak payah nak langgar dinding kan. Ha, itu yang saya nak. Ha, alright. So, eh uh, yang seterusnya adalah bantu pemilik kereta yang tertipu dengan scam pajak kereta sewa. Ah uh, ni satu lagi. Ada ramai dekat luar sana yang uh, dia beli kereta, lepas tu dia pajak kereta dekat apa company-company kereta sewa. Uh, lepas tu bulan pertama dapat payment, bulan kedua dapat payment, bulan ketiga lewat sikit, masuk bulan keempat, ah uh, dia dah start tak boleh nak bayar apa semua. Ha uh, so owner kereta dia beli kereta buat loan kan kereta jalan ke tak jalan ke ada income ke tak ada income bank tak peduli tiap-tiap bulan ke, aku kena bayar uh, so bila jadi macam ni dah kena scam tu uh, owner lah yang pening kepala yang yang uh, run kereta sewa tu dia bukan loan bukan atas nama dia kan so banyaklah owner-owner kereta ni datang jumpa saya Tuan Wahi boleh tak tolong kita orang ni macam mana ni macam mana ni uh, so saya pun ajarlah dia orang macam mana nak ambil balik kereta tu dan kalau boleh dia orang uruskan sendiri kan. So dalam Grimetic pun ada banyak juga kawan-kawan kita sebenarnya asalnya dia bukannya buat kereta sewa tapi dia kena scam. Kena scam dia terpaksa ambil balik kereta tu dan dia sewakan. Alhamdulillah macam ada seorang ni tim saya dia sebenarnya dia hampir di scam 7 biji kereta. tapi mungkin rezeki dia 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 sempat beli biji kereta je. so memang kena scam habis berapa ribu dia ambil balik kereta tu dan dia cuba buat kereta sewa Kena scam lagi Kena scam dengan Customer dia sendiri Lala dia masuk Grimetric Daripada kereta Masa dia masuk tu Dia ada 2 biji Sekarang ni dah ada 15 biji Tak sampai setahun pun Sebab apa Bila you ada knowledge Yang betul Sistem yang betul Brand yang betul Bisnes you tu akan Akan Expand dengan cepat Tapi kalau you Tak ada sistem yang betul Tidak ada knowledge yang betul <laughs> Bisnes tu bukannya Menguntungkan Negatif kan? Macam uh, Team you Customer sewa 6 bulan, boleh tak bayar kan? Sebab apa? Uh, nantilah bulan depan lah, bulan depan lah, apa semua. Lah, lah. Sampai kesudah 6 bulan pakai free je kan? Kereta uh, dia kena bayar kat bank. Alright, and then uh, Saya nak lah, uh, macam you all ni, GM Hub ni dapat bantu diri sendiri Dan orang sekeliling. So, <coughs> bila you join business ni, you boleh uh, selesaikan masalah you You boleh jana pendapatan Dan dengan duit yang you ada tu Uh, Bisnes yang you ada tu. You boleh sediakan peluang kerja. You boleh bantu orang. Kongsi rezeki kan. Uh, itu yang saya nak lah. Alright. So, so far okay lagi? Uh, kalau okay, komen empat. Uh, kita ikut turutan hari ni. <laughs> uh, jangan tidur lah. Saya empat, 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 empat. Berapa oh, orang join malam ni ni? Saya tak boleh tengok. Oh, oh. Oh, ni dah kan. 24 orang. Okey, yang ni sebelum kita pergi lebih jauh ah nak cerita duit-duit untung kan tapi saya nak share lah, saya nak highlight ah sebenarnya sekarang ni GMH ada lebih kurang dalam 800 orang. 800 orang yang dah berdaftar tapi daripada 800 tu biasalah saya rekod mana-mana pun daripada 800 tu mungkin 20 30% saja yang buat. Yang lain tu kadang-kadang tak ada sale macam senyap je kan so kena, saya tengoklah kenapa dia orang ni bila saya mesej kan <coughs> yang pertama lah yang pertama dia orang ni terlalu fokus pada masalah masalah tak ada kereta tak reti tak reti Facebook tak reti WhatsApp tak reti ni tak reti ha, so dia banyak fokus pada masalah so kalau dia dok fokus pada masalah sampai ke sudahlah dia tak akan start kan so jangan fokus pada masalah fokus kepada solution kalau tak reti Facebook Belajar. Tengok YouTube kan. Saya bukannya reti semua benda pun. Tak reti tengok. Kalau tak reti sangat tak apalah tanya. Ataupun macam saya kalau tak reti sangat. Benda tu terlalu complicated. Saya upah orang je lah buat kan. So kita tak payahlah nak pandai semua benda. Kan. Tak reti Google my business. Tengok YouTube dulu. Belajar dulu. Kalau complicated sangat benda tu terlalu berat. Tak apa upah je orang kan. Kita fokus dekat mana yang kita. Kuat saja. Alright. Itu yang pertama lah. Yang kedua. Ini uh, satu lagi. Tak ada masa nak belajar. Kan. Okay. So bila panggil. Hey, datanglah kelas. Oh sibuk lah Encik Wahid. Oh sibuk lah. Balik kampung lah. Macam-macam. Uh, so. Dia dah bayar. Lepas tu tak ada masa nak belajar. Macam mana dia nak pandai. Kan. Okay. And then. Tidak menghargai masa lah. Okay. Tidak menghargai masa ni. Macam selalu saya perhati. Uh, bila saya buat kelas pukul 9. Uh, 9.30 pun masuk. <laughs> kan. Okay. So. Tapi yang you all ni bagus lah. Ha. Uh, saya cakap pukul uh, 9 8.30 ada yang dah masuk kan So, tahniah pada you all semua So, saya harap lepas ni Kalau ada kelas pun semua Kalau boleh masuk awal lah. Janganlah uh, Pukul 9 uh, Pukul 9.30 baru masuk kan So, saya pun dengan Saya punya mentor pun semua Kalau dia ada buat kelas uh, Kalau dia Setengah jam tu saya dah masuk dah uh, Saya dah masuk pun semua So, kita appreciate Orang punya ilmu kan Alright Oop, oh, oop oh. So, lima perkara GM Hub perlu buat. Apa benda yang you kena buat ni? Alright. So, yang pertama lah. Facebook page. Facebook page. Sebenarnya, untuk buat Facebook page ni, saya dah sediakan tutorial lah. Video pun semua ada. Punctually pun ada buat video kan. Alright. So, ini adalah contoh-contoh uh, Facebook page yang adalah. You boleh tiru konsep macam ni. Ataupun, uh, you nak buat sendiri pun boleh. Cuma, kita pun ada guideline lah. Macam uh, Facebook page ni, you boleh gunakan logo brand Grimatic. Uh, tapi tak boleh letak dekat depan lah. Uh, kan? So, you boleh letak macam yang sebelah uh, kiri ni kan. Ini eh, Tuan Basir punya lah. Tuan Basir dia tulis, Iman Expert by Go Grimatic, uh, Karanta, Kuala Lumpur. Uh, so, dia letak nama company dia dulu. Lepas tu, dia letak Grimatic. Lepas tu, dia letak location dia. Uh, macam yang ni kereta sewa Shah Alam Subang Jaya dia langsung tak letak gramatik tapi dia letak logo semua. so yang ni boleh so hanya HQ saja yang boleh letak gramatik kat depan kalau you ni letaklah kat belakang letaklah uh, location you ke nama company ke by gramatik boleh tak ada masalah kan so uh, first kali you kena buat benda lah. sebab apa customer dia bila dia nak mencari servis kereta sewa salah satu platform yang dia gunakan adalah Facebook lah Kan? So You boleh buat macam Yang sebelah kiri sekali ni Macam ni Page saya Page uh, Saya sendiri lah kan Sebab apa saya buat kat Bintulu Page ni dah lama dah So saya buat Car and motorbike Renter Bintulu <laughs> Dulu car rental Bintulu Sekarang ni sebab kita dah masuk Motor sikal Kita tambah Car and motorbike Renter Bintulu Tak ada pun nama Gramatik tapi Ada logo uh, Gramatik kan Alright So far okay lah ya? Ha, kalau faham tentang Facebook page ni, komen lima. Ataupun you ada soalan. lima, <laughs> lima. Facebook page ni senang je. Masing-masing ha, buat pakai handphone pun boleh. Oh. Okay, nombor dua. Nombor dua, ha, ini pun salah satu benda yang penting. Google My Business. Alright, so Google My Business ni... Uh, you kena daftar lah, you kena daftar. Bila you daftar tu, bentuk dia macam ni. Ha, macam saya, saya buat uh, car and motorbike rental bin dulu kan. Dia akan keluar macam ni, ada gambar sikit. Lepas tu yang penting sekali tu review. Uh, kan? So review ni sebenarnya uh, asalnya tak ada lah banyak sangat kan. Sebab apa? Memang saya tak pernah minta customer uh, bagi review. Tapi saya sekarang ni ada banyak follower. So saya uh, Mesej dekat saya punya follow Minta dia orang bagi review 5 star So itu yang dapat 200 lebih uh, Tapi macam team Grimetic pun Kita ada lebih kurang 800 orang uh, So you boleh post je dalam group kita kan, Minta dia orang tolong review kan Sebab apa review ni Membantu you untuk Dapat pelanggan lebih mudah uh, Sebab apa bila orang google dia akan keluar Google My Business kan. So, orang akan tengok siapa yang paling dekat dengan dia, siapa yang review banyak, siapa yang paling cepat reply <laughs> kan so chances untuk you dapat booking tu pun tinggi juga dekat Google so macam ni apa Iman expert by Go Grammatic Car Rental Kuala Lumpur ni tuan bahasa punya lah Lepas tu yang satu lagi ni kereta sewa kota baru airport slash hotel slash station bus uh, selesai station bus lah ni ni tuan Saiful dia tak ada letak grammatic pun Ha, kan, so dia, tapi dia punya Google My Business ni saya kagum. Dia ada 300 review. Sekarang ni tak tahulah. Ha, ni mungkin sebulan lepas 300 review. Ha, sekarang ni mungkin dah 300 lebih. Ha. So bila dia ada banyak review, dekat kota baru tu ada banyak competition. Ada banyak pesaing. So dia menang dekat review. Okay. So you all pun buat face, apa, Google My Business. Dan uh, boleh minta family, kawan-kawan bagi review. Dan boleh minta juga tim JM Hub tolong review. Tapi dia orang ni kadang-kadang tak perasan mesej pun semua. Tapi at least macam Tuan I apa uh, Basir ni yang tengah-tengah ni. Iman expert ni. Uh, dia dapat 92 review kan. And then kalau you dapat semua, minta customer tulis review. So ini akan membantu you lah. Alright. <tuh> okay. So nombor tiga. Uh, nombor tiga. You dah buat Facebook page. You dah buat. Google My Business. Apa yang awak kena buat? Setiap hari iklan kereta sewa, kereta motor sewa. Dan cari kereta pajak dan ejen. So macam Grimatic kita dah sediakan channel, eh bukan, group telegram untuk testimonial. So dalam tu ada, tak silap saya, ada 700 gambar, ada 400 video. So you masuk dekat group tu, you download je gambar apa semua, you post je dekat you punya Facebook. Kalau rajin, post juga dekat Google My Business kan. Alright. And then copywriting pun kita sediakan. Kan, You boleh post. You nak ubah pun boleh. You nak guna copywriting pun copywriting yang saya sediakan ni pun boleh. Tak ada masalah kan. Contoh ha? sebab apa, you post tu bukannya post just iklan kereta sewa. You post tu ada serampang tiga mata. Uh, you cari customer, you cari uh, kereta pajak dan you cari agent. Uh, so, Uh, kita buat benda yang uh, Bukannya bukan sia lah. Ha, Allah Cik Wahid nak kena post kan. Tak. You post ni ada benda, ada tujuan dia. Ha, cari customer, cari kereta pajak dan agent. Dan benda ni biasa saya tengok lah saya punya team. Dia orang bagi feedback. Apa yang you buat sekarang ni kesan dia tiga bulan lagi. Ha, kan? Kalau macam ni bulan tiga. You duduk promo-promo hari-hari you post, post, post. Kan? Kesan dia, you akan nampak 3 bulan lagi. Ha, janganlah buat. Baru seminggu buat. tak ada customer pun Encik Wahid Ha, memanglah kan. Sebab apa? Kalau rezeki you cepat. Dapatlah customer. Kalau kadang-kadang ada setengah orang tu. Lepas tiga bulan baru dia start nampak. Ha, you jangan give up. Buat je. Dan benda ni pun tak payah-bayar pun kan. Just download. Post. Post. Post kan. Kecuali lah kalau you ada budget. You ada duit. you nak buat iklan boleh. Saya tak pandai iklan-iklan ni. -iklan, eh. ha, kan? So uh, kalau you pandai iklan. You buat. Kalau you tak pandai. You ada duit. You boleh upah orang lah saya ada kawan dia ambil upah uh, sebulan upah dia RM300 lepas tu dia tolong run kan iklan untuk you. Ah uh, tu pulanglah bajet you you nak spend RM30 sehari ke RM50 sehari ke terpulang. Ah uh, ini cepat cepatlah tapi kena keluar duit sikitlah. Tapi kalau you tak ada duit, ah uh, you buat cara saya lah zero cost zero cost marketing kan. Alright. Siapa kat sini yang yang ada bajet? yang ada bajet uh, lebih kurang dalam rm 1000 untuk buat iklan ataupun uh, you tak ada bajet. <laughs> Kalau ada bajet boleh uh, boleh buat iklan tapi saya lebih suka uh, zero cost lah. Uh, yang apa paid marketing ni dia cepat lah. Alright. Okay so nombor empat. Uh, nombor empat ni uh, very simple je. Uh, you dah buat kan at least lah family, kawan-kawan tahulah you dah buat bisnes kereta sewa. Sebab apa? Kadang-kadang uh, family, kawan-kawan ni, dia kadang-kadang dia orang tak sewa pun dengan, dengan you. Tapi, bila you dah beritahu kat dia orang, so kalau macam dia orang ada kawan ke, siapa-siapa ke yang nak sewa kereta, eh, ini ada dia punya ni, sedara dia ni kan, Tuan Termizi. Ada, hari tu dia cakap dia ada buat bisnes kereta sewa kan. So kalau nak sewa kereta, contact je. So you boleh buat poster macam ni. Poster ni, template ni you saya dah sediakan dalam uh, tutorial GM Hub. Uh, you boleh klik uh, je link tu. Lepas tu dia dah ada template. You masukkan gambar you, letak nombor telefon you. You tembak je. You tembak dekat WhatsApp ke, you tembak dekat uh, Facebook ke, uh, dekat Instagram ke, you post je. Kan? So ini pun tak kena bayar so you tulis lah, salam. Eh, ha. salam, sekarang ni saya ada sediakan perkhidmatan tempahan kereta sewa seluruh Malaysia. So you kena set dalam kepala you ni bukannya buat kereta sewa dekat satu tempat je. So you boleh ambil tempahan satu Malaysia. Sebab apa Green ni kita satu Malaysia. Alright. <coughs> Bersama Green ha. kalau nak sewa kereta boleh WhatsApp sini. Letaklah link WhatsApp you. Ha, ataupun, manalah tahu sedara-mara you kan yang uh, dia ada kereta lebih. Ha, kalau ada kereta lebih nak jadang pendapatan melalui program pajakan boleh WhatsApp sini. Ha, so letak link WhatsApp you. Alright. Ha, so at least you bagi tahu dia orang, oh dia ni ada buat servis kereta sewa satu Malaysia. Weh, dia ni pun perlukan kereta. Mana lah tahu dia ada kereta lebih boleh contact you kan. Mana lah tahu you boleh bekerja sama kan. Nak jadi chauffeur ni perlu ada PSV ke Chauffeur Biasanya macam uh, macam saya dulu tak ada, tak perlu pun janji ada janji ada driving license biasa kan ha, kecuali lah macam you nak buat apa e-hailing ke driver taksi ke kan ha, itu perlulah macam sekarang ni kita kereta sendiri kita bawa orang <laughs> macam you bawa siapa-siapa bawa orang kan ha, tak perlu pun PSB tapi kalau ada tu bagus lah so far lah saya sepanjang saya buat tu tak ada pula JPJ ke tanya kan sebab apa kereta kita kita bawa suka hati kita lah Cuma kalau ada tu bagus lah Alright Menjawab tak Kamel? Alright Okay so Nombor 5 Nombor 5 Dokumen sewa Macam ni Grimatic pun ada sediakan So you boleh download lah Kita ada Macam surat ikatan amanah ni kan Surat ikatan amanah ni macam Kalau you ada kereta You nak Serahkan kereta you kepada Company you So ada agreement lah kan ini untuk apa pengecualian cukai lah kan. So, you ada kereta, you serah dekat company you, company you bayar. So, uh, company you ni boleh reduce cukai lah. Ini level-level sebenarnya bahagian lah kan. Right. So, uh, kita ada sediakan template invoice, uh, quotation, rental agreement, bahasa Melayu, bahasa Inggeris ada. Ini soft copy tau. Uh, resit, <laughs> perjanjian uh, sambung bayar, uh, logo, logo kita sediakan, perjanjian pajakan dan apa-apa dokumen yang uh, yang baru yang you perlukan kita akan upload dekat kita uh, yang link ni lah. Alright. Cuma sekarang ni uh, macam invoice ni kalau payment tu masuk ke Greenmetric punya account uh, macam uh, saya punya admin Helena dia tolong buat kerasik untuk you lah. Uh, macam dulu manual. Uh, so kalau macam Uh, orang nak bank ni pun semua Kita buat manual lah Tapi sekarang ni dah ada sistem uh, Kalau ada payment masuk Kalau you perlukan receipt Helena boleh tolong buatkan lah rental agreement pun kita ada Soft copy uh, Sebenarnya dekat sistem kita tu Kita ada juga yang Digital punya uh, You nak pakai digital pun boleh You nak pakai soft copy pun boleh Sebab apa kadang-kadang Ada juga booking-booking ni Dia offline uh, Macam regular customer Kita suruh dia booking online Memang tak lah. <laughs> Memang tak lah dia Dia whatsapp kita Eh aku nak sewa kereta dah Kan. Tarik-tarik kan. Suruh so, dia booking online memang tak. So. Still lagi kena guna manual kan. Ataupun you boleh je. Key in. Uh, melalui sistem. Uh, pakai digital rental agreement. Nanti saya tunjuk. Macam mana nak guna eh. Alright. So kita masuk ke. Sistem tambahan kenderaan sewa. Green Kan. STKS OGM. Okay. So kat sini. Saya ada. Beberapa benda lah. Uh, yang saya nak. Uh, share dengan you. Kenapa. Kenapa STKS OGM. Saya, saya sebut. STK SOJM lah supaya ringkas sebenarnya tak ringkas juga kan. Kenapa dibangunkan lepas tu beza uh, sistem ni dengan e-platform lain. Sebab apa ramai yang confused. Kan? Uh, lepas tu bagaimana nak guna sistem ni. Alright, STK SOJM ni. Ha, ni tiga benda lah yang saya akan share. Okay. Yang, ketam, yang pertama, kenapa STKS OGM ni dibangunkan? Yang pertama lah, memudahkan pelanggan lihat Senarai kendaan dan harga sewa So masa saya buat bisnes kereta sewa tu uh, Bila kereta saya dah banyak Saya ada satu masalah Masalah saya masa tu Hari-hari customer telefon Dan dia telefon tu bukannya apa, Seorang dua orang Kadang-kadang saya duduk tengah jawab telefon ni Saya tengok dekat telefon saya ada tujuh lagi call Tengah queue Orang telefon nak tanya Dia tanya benda yang samalah uh, Berapa harga sewa uh, Macam mana nak sewa Uh, ada diskaun ke tidak? Macam mana nak bayar? Benda-benda uh, tu. So, kalau saya tak do something, eh, hey, kerja aku duk jawab telefon je lah. Uh, saya pula masa tu, bukannya ada ramai pekerja pun. Uh, akulah ambil booking, akulah hantar kereta, akulah cuci kereta, semua. So, bila duk jawab telefon je, aku tak ada kerja lain. Saya tak ada kerja lain, duk jawab telefon je. So, saya kena fikir, macam mana aku nak kurangkan soalan-soalan ni. So, kalau boleh, dia pergi dekat satu lama web, dia tengok harga apa semua, dia sewa je. Dia booking je. Uh, so, Sistem ni kita develop Supaya nak memudahkan kerja saya lah Okay So bila ada sistem ni Senang kerja saya So customer nak sewa kereta Pergi website Booking Tengok harga apa semua booking So saya boleh fokus kerja-kerja Macam operation lah Hantar kereta Ambil kereta Lepas tu Jumpa Jumpa apa Client So Benda-benda yang Yang buat duit <laughs> Alright So ada sistem lah Okay And then uh, nombor dua, SOP tapis pelanggan lah. So, benda ni kenapa uh, macam daripada tahun 2007 sampai 2012, saya banyak kereta saya hilang tau. Tujuh biji kereta saya hilang dan saya pun tercari-cari macam mana aku nak elak masalah kereta hilang ni. So, bila saya tengok pelanggan-pelanggan yang curi kereta saya ni, yang pertama satu, tengok-tengok dia punya background, Allah penagih dadah. <laughs> penagih dadah. Tengok-tengok, alamak dia ni pinjam alung. Uh, orang pinjam lalu kan uh, Ada juga kereta saya di Saya sewa dekat agent ejen uh, ni dia kawan-kawan juga Yang buat kereta sewa And then dia orang ni dapat customer Dia orang tak ada kereta Dia ambil kereta saya Saya bagi kereta saya dekat dia orang Kereta tu hilang uh, kan? So Benda-benda ni yang membuatkan Eh aku kena create satu sistem Supaya aku boleh helak benda-benda ni Dan saya start kaji lah Macam mana company-company besar Dia orang uh, Kurangkan risiko benda ni So saya perhatilah company-company dekat uh, Bintulu, Sarawak. Biasa dekat airport lah. Saya tengok macam mana dia orang buat kan. Sebab benda ni tak ada orang nak share. So saya perhati, Rupa-rupanya company-company besar ni. Bila kita nak sewa kereta dengan dia orang. Uh, dia orang ni. You hanya boleh sewa kereta dengan dia. Kalau you bayar pakai kad kredit. Uh, kalau you pergi nak bayar pakai cash ke. Nak bayar uh, pakai cek ke. Debit card ke tak boleh. Kena pakai kad kredit. Baru dia bagi. Uh. <coughs> jangan ada orang komen Rental agreement kami boleh alter ke Alter macam mana tu Kalau you ada nak tambah apa-apa You inform kita boleh tambah <laughs> kan Kalau you nak Macam rental agreement tu uh, Kalau you nak masuk logo You boleh Tapi you jangan buang logo agreement Sebab apa Kita punya dokumen ni Dia complete dengan Sitos uh, uh, Kalau you buang logo kita You masuk logo you Bila ada masalah kita nak sitoskan customer tak boleh. STK SOJM ni free ataupun kena bayar. Yang ni kalau you dah daftar 300 ni free je. Ha, kan? So yang ni memang kita dah complete lah untuk setahun. Faham tak? Uh, alright. Dokumen sewa tu you uh, you pakai je template tu. Kalau you nak masuk logo boleh. Kalau macam you nak ubah term and condition tu inform kita lah. Kalau benda tu uh, boleh dipakai semua, kita ubah je. Sebab apa? Grammatik ni kita mendengar pendapat you all. Kalau benda tu bagus, kita follow je. kan? <tuh> <tuh> Alright. Uh, so, company-company besar ni, bila nak sewa kereta dengan dia orang, hanya boleh pakai kad kredit. So, kat situ saya nampak, oh rupanya macam ni dia orang elakkan deal dengan customer-customer bermasalah. -customer Sebab apa? Kalau customer tu ada kad kredit, confirm dia ada kerja. Confirm dia punya kewangan tu okey kan and then kalau ada apa-apa masalah company car rental ni boleh charge dekat kad kredit customer ni so benda ni saya cuba apply dalam saya punya sistem lah so macam customer tu saya tak kenal kalau dia nak sewa kereta ok booking online dulu so dia booking online bila dia booking saya tengok dia punya dia punya detail lah saya tahulah nama dia nombor telefon dia email dia detail sikit lah kan so dekat situ saya boleh um filter sikit lah. Kalau macam dia booking, saya tengok email dia. macam tarmizi at Ah, ini dia kerja Petronas. So, okay lah. tapi kalau macam dia booking kan, tarmizi at gmail dah. Ni maknanya dia orang biasa. So, saya akan tengok jugalah. Uh, macam sistem kita ni, customer boleh booking tapi tak boleh bayar. So, bila you dapat booking tu, you check dulu kereta ada ke tidak. Kalau kereta ada, you accept, customer baru boleh bayar lah. Ha, kalau you kereta tak ada, kereta you tak ada, you cari orang lain pun tak ada, you decline, customer tak boleh bayar. Ha, so, customer you jangan risau. Kalau customer booking, you jangan risau. Hanya you saja yang boleh accept atau decline. Okay. Alright. So, kalau customer tu bayar, daripada proses dia bayar tu pun kita boleh tahu customer ni kualiti macam mana. Ah kalau dibayar pakai kad kredit ah ini memang customer A lah. Kalau dia bayar pakai online banking pun okey. tapi kalau dia bayar kita tengok dekat dia punya slip kan. Dia pergi bank, dia masuk cash dalam cash deposit machine. so benda tu kita macam trigger sikit eh kenapa dia tak online banking kan? so mungkin dia sebab apa kalau penagih dada orang ada pinjam alung, ada orang masalah kewangan ni semua. Dia orang ni memang kadang-kadang dia orang ni tak ada online banking. Ha, memang tak boleh kan. So dia akan gunakan cash lah. Ha, so bila kita dapat booking macam tu. Ha, kita akan macam red alert sikit lah. Alright. So bila saya bangunkan benda ni. Uh, kurang lah. 2012 tu dah tak ada dah. Dah tak ada dah kereta-kereta hilang. Jumpa apa digunakan untuk jenayah. Ha, so saya banyak fokus pada customer-customer yang saya nak je. Ha, kan? Dan orang yang booking online ni betul-betul dia serius. Ha, macam macam simpati lah macam customer yang bermasalah ni bila kita suruh dia booking online dia bagi dia akan bagi alasan eh saya tak reti lah saya tak ada email lah macam-macam ha, so kalau kau dah bagi alasan macam ni kau dah apa benda ni sikit pun kau dah tak boleh ha, kau bukan customer aku lah ha, so business ni sama juga macam bank kan so kalau you nak pinjam duit bank mana boleh you pergi telefon bank eh bank aku nak pinjam duit bank pun tak ada check apa nah ambil duit kan <laughs> so bank pun dia ada SOP kita nak pinjam duit dia kita kena mohon dulu bank kena check dulu kan kalau okey apa semua baru dia bagi loan ha, sama juga kita kita sewa sebelum customer nak sewa dia kena apply dulu ha itulah booking online kita check dulu dan sekarang ni macam grammatic kita ada satu sistem lah you boleh check background customer tu ha, dia ni okey ke tidak ada rekod ke tidak ha, so yang ni internal sajalah ha, cuma untuk check satu nama tu sebenarnya tak perlu cas pun. Cuma saya letak cas satu ringgit, satu, satu nama satu ringgit supaya ha, tak adalah suka-suka hati orang. Dia pergi bagi, bagi 100 nama, suruh saya punya admin pergi cek. Mampu saya punya admin tu kan. <laughs> kalau you ada 100 nama, you bayar lah. Seringgit satu nama, satu ringgit. Ha, kan? So, uh, at least saya punya admin tu tak adalah kena nanya. Tiba-tiba dapat data habis, suruh cek kan. Benda free. Ha, tapi kalau bayar ni, dia fikir sikit. Okey tak? Kita orang charge RM1 satu nama untuk check uh, background maklumat lepas tu record So benda ni alhamdulillah memang sangat membantu saya yang team gramatik ni. Uh, dia orang boleh elakkan ber menyenyuh kereta dekat customer yang masalah. Uh, ada banyak lah dalam group tu. Nanti kita akan bagi link uh, group, you boleh masuk dalam tu. Ada Gmail Hub ni dia dia uh, dia baru lagi. Dia dapat customer And then, untuk check background customer ni Dia ambil masa tau, dalam 24 jam So, dia pun Nak Apa, dia bagi dulu kereta tu And then, saya punya admin Check-check, alamak dia ni ada kes curi kereta oh, Lepas tu, yang customer ni uh, Dia dah sewa kereta Lepas tu, dia nak extend lagi uh, Dia nak extend, ha, ini nampak dia Nak buat kerja lah, dia nak buat kerja mungkin Dia nak bawa pergi mana-mana apa semua Dia nak pergi curi apa semua kan So, bila kita dapat information tu saya cakap pergi ambil balik kereta tu. Pergi ambil balik. Nasib baik dia pasang GPS. So dia pergi. Dia pergi uh, kereta tu. Dia contact telefon kan semua tak angkat. Uh, kan? Mungkin customer tu dah dapat detect lah. Dia uh, dah tahu dia ni nak curi kereta kan. Kau-kau tak dapat. Uh, tapi nasib baik dia ada kunci spare. Dia ambil balik kereta tu. Ambil balik kereta. Uh, so lalas tak lama pasal baru dapat contact kan semua tu. Uh, dia minta elok minta kunci. Sebab kunci satu lagi dekat, ada kat semua. so nasib baik kita dapat take, apa uh, check customer ni memang ada rekod curi dan dia memang dah nak mencuri dah. Ah uh, sudah so dah, kita dapat selamatkan dia. Kereta kereta tak silap saya Azia punya tu. <laughs> Bayangkan kalau lah kereta tu hilang kan. Hai. Hey. Uh, memang boleh claim insurans tapi memang pening kepala lah. Paling-paling kerugian lebih RM10,000 lah nak bayar tu bayar ni apa semua kan. Uh, so dengan RM300 yang kita sediakan ni, kita dapat bantu you all ni selamat. Tak ada lah Macam saya dulu hilang kereta kan. Lah, dekat setengah juta tuan-tuan. Uh, you rasa berbaloi tak bayar RM300 ni dengan benda yang kita provide ni. Dan saya rasa benda ni tidak ada orang buat. Kan? RM300 uh, 300 ringgit, lepas tu kalau you buat sales, saya ambil, uh, hanya ambil 1% saja. Kan? Just nak bantu you all je. Saya buat apa? Saya asal orang susah. And then saya buat benda ni dan saya tengok ramai kawan-kawan saya yang struggle. Uh, so, Benda dah ada Saya dah ada benda tu Just pakai je Bayar RM300 Ada orang pun Apa cah RM300 ha, Cuba lah buat sendiri kan Memang Berpuluh ribu Nak develop sistem ni kan Alright Tapi saya nak buat penafian lah STKS OGM ni Dibangunkan khusus Untuk penggunaan Gramatik Saya develop benda ni Untuk company saya Kan And then Masa kita develop tu Kita pun duit tak banyak Kita pakai programmer Biasa-biasa je And then Err uh, kos membangunkan sistem tempan kereta sewa boleh mencecah lebih 30,000. Kalau macam sistem grammatik ni kalau you tanya programmer nak buat macam ni buka mulut je. Ha, belum start lagi buka mulut je 30,000. Ha, macam sistem kita ni uh, memang saya hire programmer bayar gaji dia bayar dia develop. Dua tahun kita develop benda ni. Ha, kalau nak kira kos tu lebih pada 100,000 lah. <laughs> Dan Sebenarnya banyak juga company-company yang cuba buat apa semua tapi saya perhatilah banyak kawan-kawan saya yang buat. orang ni kena tipu. orang kena tipu dengan programmer. Ah macam okey 30,000, bayar dulu separuh kan. dia buat separuh lepas tu benda tak siap. Programmer lari. dia terkapai-kapai kan. So you tak payahlah buang masa, tak payah nak nak pergi buat benda ni ataupun kalau you pandai programming system tu boleh lah. Ha, tapi kalau you nak upah orang apa semua hmm, tak payahlah pakai je yang kita ada. Cuma macam kita punya website ni bukannya secanggih website company besar-besar kan. Ada orang masuk, "Uy, aku bayar 300 ni, kenapa ni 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 ni?" Kan? Tak, kita develop ni memang just untuk kegunaan saya dan saya bagi you all pakai. Kan? Pakai and then Supaya you tak payah nak spend ah uh, 10,000, 20,000 untuk develop. Uh, apa yang ada pakai a uh, dan insya-allahlah dalam Sebenarnya sepatutnya hari ni kita siap sistem baru. Tadi pun saya dah jumpa Haji Yunus dia kata benda tu dah ada. Cuma programmer minta sampai hari Jumaat ni kan untuk dia launch apps baru dan tapi apps pun dia nak feedback jugalah untuk apa untuk improvement kan. So benda tu dah ada. Cuma hari Jumaat ni baru dia akan announce lah untuk kita pakai sistem barulah. Tapi saya tak kisah pun kalau sistem tu ambil masa untuk siap, kita pakai je lah yang dah ada kan. Alright. So Grimetri sekadar berkongsi sistem sedia ada dengan rakan niaga pengusaha kereta sewa supaya mereka boleh fokus pada aktiviti penyewaan kereta. So saya nak you all ni just buat marketing sikit lepas tu fokus buat duit je. <tukat> tak payah nak fikir pasal sistem pun semua ni. Benda dah ada. Ha, cuma I, saya hanya boleh bagi apa yang kita dah develop lah. Ha, kan? Macam kalau nak ubah apa semua tu tak boleh sebab apa, apa yang programmer yang buat ni pun dia pun dah berhenti kerja Dia dah buat bisnes lain kan Tapi Sebelum dia berhenti kerja tu Memang Benda tu dah siap lah Okay Razif tanya Check background tu Atas request Atau auto check tak Dia uh, You kena dapatkan uh, Maklumat customer tu Nombor telefon uh, Ataupun IC dia uh, Lepas tu kena manual lah uh, Kita ada group Sediakan group WhatsApp khas uh, So you post kat situ Nanti admin akan tolong check kan Sebenarnya dia ada dua sistem lah satu sistem PSS Public search system Satu lagi uh, Dengan pihak berkuasa lah uh, So ada dua uh, Dua sistem yang kita check uh, Dan tempoh masa untuk dapatkan maklumat tu Dalam 24 jam lah Alright So you jangan uh, Sebab tu saya cakap Kalau boleh elakkan Booking last minute uh, Sebab saya tengok lah uh, yang Tim JM Maham ni yang Sewa kereta Ada masalah apa semua Jenis last minute uh, Kan so kalau boleh booking tu mesti 24 jam sebelum lah. Alright. Uh, kalau you, you, nak bagi juga make sure kereta tu pasang GPS tracker lah. Alright. Uh, so ni beza Go Green berbanding e-platform lain. Ni yang banyak orang uh, confuse. Dia ingat uh, apa website kita ni, sistem kita ni sama macam Trevo, macam Mubi. Sebenarnya kita totally different. Alright. So apa beza dia? Yang pertama. Uh, kadar sewa seragam seluruh Malaysia. Ha, macam Go Green ni, kita punya renter tu sama. Uh, kita ada website, ada senarai kereta, harga tu sama kecuali Langkawi dengan Labuan. Supaya tidak ada isu buang harga. Nah, nanti Tuan, Tuan Tamizzi, dia nak letak harga ni, lepas tu orang ni nak letak ni. So kita bukan macam Shopee. Ha, Shopee ni tempat buang harga. Mobi, Trevo ni memang tempat buah harga. Siapa yang ada kereta, siapa yang buah harga, dia menang lah. So saya tak nak macam tu. Saya nak team Dramatic ni masing-masing bersaing secara adil lah. Kan? Macam uh, e-platform lain uh, kadar sewa ni kadang-kadang bergantung kepada nilai insurans. Uh, macam Trevo kan dia punya kadar sewa tu uh, based on some insurance. Uh, so semakin lama kereta tu harga semakin murah. Uh, sebab tu kadang-kadang yang uh, host Trevo dia mesej saya kan. Uh, saya ada ni apa uh, sewaan kereta melalui Travel saya tanya okey ke dengan Travel hmm, sikitlah tohi lah. kira macam Myvi sewa dapat RM60 wish uh, tanya dia Myvi tahun bila uh, Myvi tahun 2014 memang ker kereta lama memang kau tak buat duit dia Travel ni kereta 3 tahun ke atas uh, kalau 3 tahun ke atas memang buat duit kalau kereta lebih pada 3 tahun dia start harga tu murahlah uh, so tak sesuai. Macam Green ni dia tak ada isu kereta berapa lama. Sebab apa kita punya janji adalah uh, kereta tu TikTok bersih dan selamat. Uh, tak kisahlah kereta tu 5 tahun ke, 6 tahun ke, 7 tahun ke. Make sure kereta tu TikTok bersih dan selamat. Alright, so far okey lagi ke? Uh, Tuan Tamizi dah tongkat dagu dah tu. Uh, ngantuk lah. <ountain> <men> <diyor> boleh lagi ya? <com> Kalau boleh komen 6. Saya sengaja uh, unmute you all supaya kalau ada soalan tanya je. bapa kadang saya bagi you bercakap. Kadang-kadang you tak cakap pun tapi background punya sound tu mengganggu. Mengganggu saya, mengganggu orang lain. Uh, you tak perasan. Kadang-kadang bunyi baby lah. Kadang-kadang bunyi macam-macam kan. Uh, so you tak perasan pun orang lain yang mengganggu. Alright. Terganggu. Okay. Selanjutnya. Uh, macam platform GoGrimatic ni. GM Hub tidak wajib ada kereta. Ha, you all tak wajib. You tak ada kereta pun boleh. Tapi e-platform lain, kalau you tak ada kereta tak boleh. Ha, you kena ada kereta. Ha, itu beza kita dengan platform lain. Yang selanjutnya, GM Hub. Boleh sewakan kereta GM Hub lain seluruh Malaysia. Ha, so, macam dalam grup kan. Kita ada tim, dia duduk dekat Miri. Boleh sewa kereta dekat KS Langung. Kalau e-platform lain, you hanya boleh sewakan kereta you je. You tak boleh pergi jual kereta orang. Ha, ni beza kita. Memang kita totally different. Lepas tu GMI Hub boleh beri ikut bajet pelanggan kan. So you, macam HQ, kita ada harga harga publish rate. HQ memang takkan bagi diskaun lah. So kalau customer masuk uh, dekat website kita, tak ada melalui link mana-mana, dia memang akan tengok harga yang mahal, publish rate. Ha, kalau dia sewa, memang seronok kan. Ha, macam HQ, kita ambil 20% lah kalau booking tu melalui HQ. Tapi kalau booking tu melalui you, you boleh bagi diskaun ikut bajet pelanggan. Ha, contohnya macam Beza kan. Beza harga publish rate 160. Kalau customer tu bajet dia, uh, cik saya bajet tak banyak lah uh, 120 ringgit. You boleh bagi diskaun 40 ringgit. Ha, you saja yang boleh bagi diskaun. HQ tak akan bagi. Kan, ikut bajet customer lah. Ha, tapi macam uh, e-platform lain, macam host tu tak boleh bagi diskaun. Yang owner platform tu yang akan bagi diskaun. Biasanya dia akan subsidi, subsidi lah. Uh, macam uh, 50% uh, so dia orang tu yang dia orang buang harga. Uh, alright. So seterusnya GM Hub boleh sewakan kereta dan motosikal. Sekarang ni you all boleh sewakan kereta motor. Kita dah masuk motor. Macam platform lain dia orang saya nampak hanya sewa kereta je. Kan? Manalah tahu nanti you ada helikopter ke, uh, boleh sewakan helikopter sebab Go Green ni dia platform je. Platform kereta boleh, motor boleh, ha, uh, manalah tahu kita boleh tambah Transportation lain kan. InsyaAllah. Doakan. So saya nak siapa yang masuk ni. Just bayar RM300. You boleh buat du duit. Ada yang JM Hub. Ada 5 biji kereta. Sebulan RM7000. Profit. Profit lah. <laughs> kalau saya kira RM7000 sebulan. Kali dengan 12 bulan. Dah RM80,000 lebih. <laughs> bayar RM300 setahun. Boleh untung RM80,000. <laughs> Berbaloi tak? Oh, kalau simpan duit pun. Takkan dapat. Kan. And then, saya ambil 1% je daripada dia punya Cuma you Kena faham lah Macam Grimatic ni Kita bukannya uh, You masuk You bayar 300 uh, Kita akan buat Marketing gila-gila Kita bagi uh, Job kat you Boleh sebenarnya Kalau Macam platform lain kan Dia orang uh, Ada bajet yang banyak Dia orang Promote harga rendah gila Memang booking Banyak masuk Kan uh, Tapi dia orang pun Ambil commission pun Boleh tahan juga 25% Ada yang 35% Ada 45% Boleh lah Sebab apa Commission dia banyak Lepas tu dia buang harga lagi macam gremate ni kita tak nak buang harga kan lepas tu kita macam kita dapat yang 20% tu bukannya banyak mana pun tak banyak pun yang tu yang yang daripada HQ uh, kalau daripada JMH pun kita ambil 1% saja kan. Uh, alright. So you janganlah. Oh, saya dah masuk gremate ni. Saya tak ada booking pun. Uh, sebab apa? You masuk gremate ni, kita bukannya bagi ikan kat you. Kita ajar you tangkap ikan. Uh, kan? Kita sediakan jaring pun semua you pergi pancing you Uh, you marketing pun semua kan. Macam platform lain, uh, memanglah dia bagi ikan. Dia bagi ikan dekat you kan. You just tunggu je kan. Uh, cuma commission dia besar lah kan. Alright. So, macam mana nak guna STKS OGM? Uh, ni tak lama dah sikit lagi. Boleh tahan lagi ya? Sekarang dah berapa? Oh, kita baru sejam. Alright. Macam mana nak guna? So, ada enam uh, part kat sini. Uh, pendaftaran, direct link, Grimetic Affiliate pas job walk in booking dengan digital rental agreement. Okay, so uh, sebelum you masuk ni sebenarnya saya memang minta you settlekan pendaftaran lah. Okay, siapa kat sini yang dah settle dah pendaftaran? Cuba komen tujuh. Siapa yang belum, komen lapan. <laughs> kan? Siapa yang dah settle yang pendaftaran ni, komen tujuh yang dah ada direct link. Kalau yang belum, komen lapan. Oh, Tamizi belum lagi kan? Ha, oh, lapan. Ui, tujuh. Razif dah ada. dah ada. Alright. Okay. okay. yang belum settle tak apa. Tak ada masalah. You tengok je dulu. You tengok je dulu. Macam mana nak guna sistem ni kan? So, saya tunjuk daripada, daripada awal pendaftaran sampai lah habis kan? Okay. So, make sure you scan QR code ni. Masuk dalam channel telegram. So, dekat situ ada dia punya uh, proses untuk pendaftaran lah. Okay. So make sure you belum pernah daftar STK STKSOG, SOGM uh, Kalau account you expired ke Error ke Whatsapp admin Helena Dia akan bantu you Ikut 10 langkah yang dinyatakan e dan video tutorial Juga disediakan uh, Tak faham tengok dulu video-video kan uh, And then you Bila you daftar tu Account you dah 30 hari Tapi nanti uh, Admin eh, dia akan tambah jadi 360 hari lah You jangan risau Kalau admin terlupa You just message je nombor ni uh, Helena dia akan tolong buatkan lah. Alright. Okay. 10 langkah lah daftar STKS OJM. Uh, so saya kita through one by one lah. Tapi sebenarnya saya nak tunjuk ni. Uh, saya dah buat dah. You open dah buat. So you follow je 10 step ni. So kalau kita klik link pertama kan. Masukkan email dan nombor telefon melalui link ni. so you klik link ni. Kan? Dia keluar macam ni. You masuklah email, nombor telefon. Submit. Settle. Kan? dah habis ni klik ya, pergi step nombor 2 uh, klik sini kan uh, klik sini kalau you dah daftar dia akan keluar uh, so you just uh, you just uh, pilih email anda dan klik lulus email dan pembayaran you tak payah bayar apa-apa tau sebab apa you dah bayar lah uh, lulus email dan pembayaran anda tidak perlu bayar apa-apa admin -apa. sudah set sistem ini percuma selama setahun untuk peserta GMHub kan alright nombor 3 Okay, so uh, masukkan email anda melalui link ni. Bila you dah uh, klik nombor dua ni kan, so you klik sini. Dia keluar macam ni lah. Uh, you masukkan lah email yang you daftar tu. And then klik submit kan. Alright, lepas tu uh, habis kat sini, nombor empat. Uh, so you kena set password lah. You dah masuk email, you kena set password. Lepas tu masukkan email dan password yang anda tetapkan melalui. Yang uh, ini login lah. Uh, so you klik sini. You login. Right. So macam saya kalau saya login kan. Haa, dia keluar macam ni lah. Haa, tunggu masa sikit haa. Siapa conteng saya punya ni. <laughs> Odin sikit. Haa, dia keluar macam ni lah. Dia punya, dia punya dashboard. Sistem, sistem saya ni tidaklah secanggih syarikat-syarikat besar. You janganlah, apa ni, apa kampung punya ni. Memang. Uh, saya masa kita develop pun, kita bukannya ada bajet besar pun. Yang programmer yang kita buat dia pun orang biasa je. Uh, dia develop. Tapi bagus yang programmer yang saya pakai ni walaupun dia ni uh, bukannya belajar tinggi, tapi dia jujur. Uh, dia buat kerja sampai siap. Banyak programmer kat sana yang belajar tinggi-tinggi. Uh, bukan semualah. Buat kerja tak habis. Uh, tu yang banyak kawan saya kena tipu. Bayar RM15,000 kerja tak siap. Uh, sebab apa dia duduk kejar projek buat projek ni, projek ni, lepas tu tinggal tinggal tinggal. Macam programmer yang saya pakai ni walaupun dia tak pan, tak belajar tinggi, dia buat kerja memang dia buat siap. cuma memang kartun sikit lah. Tapi boleh pakai lah. saya pun, saya bukannya ada background programming pun. Kan. So saya cakap aku nak macam ni, macam ni. So dia, dia create based on apa yang saya nak. Dan saya dapatkan feedback daripada team lah apa yang dia orang nak. So kita create ni based on apa yang pengusaha kereta sewa perlukan lah. Alright. So uh, habis nombor lima ni. Uh, dia. So you kena ni lah lengkapkan maklumat negara, negeri, daerah, lokasi, alamat. Lepas tu update my address. Lepas tu nombor tujuh. masukkan lah. Uh, latitude dengan long, longitude. You masukkan kosong kosong je. Tak, tak, ada, uh, tak payah nak follow dia punya step tu kan. Lepas tu nombor 8 masukkan maklumat bank anda untuk penerimaan bayaran sewa update detail bank. Lepas tu pilih setting profile update my uh, detail bank account. Uh, so anda boleh log in account anda dari sini. So kat sini kan. Uh, macam tadi saya dah. Macam tadi saya uh, ni kan. Saya dah log in tadi. Uh... Alright. Uh, so saya tunjuk sikit lah. Ni dashboard. Tapi yang maklumat kat sini sebenarnya tidaklah accurate. Sebab apa kalau macam you buat testing booking-booking, sistem akan capture. So, sistem ni dia hanya untuk proses booking. dia bukannya nak kira berapa untung pun semua tak. kan? <laughs> so, dia just bantu you proses booking. Kalau nak kira untung pun semua sebenarnya, masing-masing kena ada accounting sendirilah. lah. kan? So, macam dulu Grimetric, macam kita punya partner, dia kita sediakan sistem accounting Tapi dia kena bayar Sebulan RM50 ya? uh, Ni uh, Sistem uh, Sebulan RM50 Apa office central uh, Tapi yang sekarang ni Kita tak provide lah benda tu Kalau you nak buat accounting Nak buat profit and loss You kena uh, Sama ada you buat manual Ataupun kalau you nak mudah You gunalah apa yang uh, Outsourcenya Niagawan.com Setahun dalam RM400 kot Uh, so kat situ You masukkan berapa Say you Berapa belanja you Nanti sistem tu Dia akan kira Berapa profit and loss you uh, Dia dah siap Boleh kira Berapa cukai zakat Apa semua kan <laughs> uh, Semua benda tu Kena bayarlah Tidak ada percuma Kalau you nak buat percuma Boleh juga Tapi kena main-main lah uh. Alright So next adalah Settle kat sini Okay So Macam mana nak log in Ha, kat sini ramai orang confused so you dengar ni betul-betul jangan lagi tanya kan sekejap lagi, eh Encik Wahid saya login tak boleh ha, memanglah tak boleh, sebab apa? login dekat user <laughs> latitude tu saya masukkan nombor ada masalah, tak ada masalah letak nombor berapa pun tak apa sebab apa dulu sistem kita ni dia link dengan Google Map ha, sebab tu kena letak latitude dengan yang betul ha, tapi sekarang ni bila kita pakai Google Map dia punya cost tu mahal gila Uh, macam Grimetic dulu pernah uh, Google charge kita sebulan RM5,000. Gunakan Google Map. Eh, dia, eh tak larat bayar ni sampai RM5,000 kan. So kita off benda tu. Uh, so dia tak, yang latitude language tu dia dah dah tak. Uh, so abaikan je. Letak kosong-kosong pun okay. Alright. So uh, macam mana nak log in? So kalau you masuk lama web kan. Lama web gogrimetic.com. So dekat sini ada uh, baris tiga ni. Kalau you nak log in account uh, GM Hub, you click kat button tiga ni, dia akan keluar macam ni. So you click dekat jenis IS ni. Uh, so you click ni, uh, baru you boleh log in. So you janganlah click dekat kepala orang ni. Uh, kalau you click kepala orang ni, you masuk account customer. Alright? Uh, Syafiq tanya, kalau ada order masuk, macam mana kita nak tahu dekat dalam sistem tu? Dia akan hantar ke email you. Uh, dia akan hantar ke email you. Email yang di-register. Uh, email yang you register lah. Faham tak? dia tak ada lah sistem uh, notification sebab apa benda ni bukannya app pun. dia hanya website uh, tapi insya Allah lah dalam minggu ni ada, kita ada app baru dia akan hantar notification lah yang ni dia akan hantar dekat email lah so you kena tengoklah you punya email kadang-kadang <coughs> dia masuk dekat spam so kena uh, check juga spam ataupun you set uh, email daripada grammatic ni bukan spam Okay saya minum dulu alright So you click journey, ah so dia akan keluar journey lah. So kalau you nak log in, masukkan email dan password. Let's log in. Ah kan. So kalau you nak tu you masuk lah email dan password, click let's log in. Ah you akan masuk lah you punya account. Kan? So dia akan keluar macam ni kan. Ha ini yang ni saya screenshot lah. Alright. So yang ni bulan berapa saya buat ni dulu? Bulan 1 kan. Nota ni. Alright. Ah ni dashboard. So settle. Uh, so pendaftaran settle nak log in settle. Sekarang ni saya nak cerita tentang direct link. Okey. Kalau ada order masuk tapi lokasinya contoh dekat KLIA, tapi kami dekat Damansara ada charge tak untuk penghantaran? Uh, kalau ada order masuk tapi location, you boleh charge tapi yang charge tu kena manual lah. Dia tak ada sistem automatik. Ha, kan? So, macam nanti saya tunjuk macam mana sistem ni beroperasilah. Jadi, sebenarnya dia ada dua uh, function. Satu, direct link. Direct link tu, customer boleh booking satu Malaysia. Ha, kan? Uh, macam kalau, let's say lah, you duduk dekat uh, Damansara kan. Yang ni macam tiba-tiba customer booking dekat Johor. Ha, so, tak payah lah you hantar kereta dekat Johor kan. You tanyalah dekat dalam group, siapa ada kereta dekat Johor. Ha, so, you pass, kalau ada orang yang boleh supply, you pass booking tu kat dia, you makan commission lah. Kalau you cover lokasi yang you ke boleh cover lah, tak payahlah nak pergi cover sampai jauh-jauh kan. Haa, uh, alright. Walaupun order melalui website, betul. Tapi dia ada satu lagi function, uh, walk-in. Walk-in ni, uh, you tolong booking kan untuk pelanggan, uh, so you boleh set lah dekat mana dia nak pick up kereta apa dia nak ambil. Yang ni directly ni mana customer boleh booking satu Malaysia. Ha, uh, you duduk kat KL nak ambil booking dekat Sabah, Sarawak, Langkawi boleh. <laughs> kan? Okay. So bila you klik dekat setting ni, first kali you klik dekat setting, kan dia akan keluar macam ni lah. Uh, so ni direct ni yang penting. Yang ni yang penting. Yang pasal yang apa dekat tepi ni car, location, base, location ni you abaikan. Alright, so dulu uh, sistem kita ni uh, You all boleh upload kereta uh, Tapi bila kita buat benda tu Masing-masing upload Lepas tu masing-masing harga Suka hati dia orang So saya Tak nak Saya punya sistem ni Jadi macam Shopee uh, Tempat orang buang harga kan So kita off benda ni Kita off Yang location based pun uh, Macam kita dah tak link Dengan Google map uh, So yang ni Tak wangsyel lah So yang penting adalah ni ya. Direct link ni Alright So direct link ni Dia ada dua Kalau yang atas ni Kalau yang atas ni kalau you copy, you bagi dekat customer, customer akan masuk dekat main website. Ha, yang ada video apa Azura Zainal. Tapi link nombor satu saya tak suka pakai. Saya suka pakai link nombor dua. Ha, direct link nombor dua ni yang bawah ni yang panjang sikit ni kan. Alright. So yang ni, uh, kalau you, you copy, you bagi dekat customer, customer akan nampak senarai kenderaan dengan harga sewa. Ha, uh, tu, saya saya suka pakai link nombor 2 tu sebab apa customer selalu mesej Saya nak sewa kereta uh, Kereta apa ada uh, Saya nak sewa kereta uh, berapa harga sewa So saya nak cepat Saya bagi link tu je uh, Saya bagi link tu and then uh, Customer boleh tengok lah senarai harga, -harga. Senang kerja aku ke tidak Kita nak cerita satu satu kereta Kalau kita ada 30 biji kereta uh, jenuh kita nak cerita kan uh, Alright Apa yang komen tu pasal Shelley Ha Okay, thank you Puan Shelley. Support. Okay, so yang ni direct link. Okay, sekarang ni mana yang dah settle, mana yang dah settle, cuba you masuk you punya uh, account dan saya nak you copy direct link nombor dua. Uh, link nombor dua. Dan you paste dekat kita punya uh, ni chat ni. Saya bagi you dua minit. Cuba tengok. Ha ni. Kalau saya boleh keluar aja. Cuba copy uh, cuba uh, masuk ah ha, okey ah ha, terbaik Razi dah dapat dah ni betul lah kan yang lain-lain cuba you masuk you punya account lepas tu you uh, copy directly nombor 2 dan you paste dekat kita punya chat ha, kalau you dah sampai level ni Maknanya you dah boleh run dah. <laughs> you dah boleh buat bisnes dengan sewa. Dah jalan dah. Ha, cuma yang lain-lain tu you, you abaikan. Ha, you macam yang benda yang saya tak tunjuk tu you tak boleh, you, you, tak, tak boleh fokus. Yang yang tepi tu kan. Car, location base tu, location tu you abaikan je. Cuma yang penting ni direct link. Ha, right? Asalnya masa kita punya sistem ni dulu. Masa kita develop ni saya nak fokus empat jenis kereta je. Azia, Beza, Myvi, Azam. Empat je kan sebab apa itu yang paling banyak booking saya jarang dapat order kereta pelik-pelik ni kan ha, kalau macam 100 booking tu 80% kereta empat model ni je. tapi bila kita start buat oh, apa semua orang ha oh, saya ada mercedes lah cewahi saya ada mustang lah cewahi ada ni ah ha, tak apa kita masuk maksud kan. so, sekarang ni kita punya website tu penuh banyak ha, tapi sebenarnya you jangan risau sebab apa yang paling 80% booking tu empat jenis kereta je ha, yang lain-lain tu jarang-jaranglah ada kan Alright. Okay, so <coughs> Settle lah. Okay, siapa dah? Nur no, Faizal. Okay, tahniah, tahniah. Semua dah ada. Terbaik kan? So, kita continue lah. Okay, settle direct link. Nah, ha, sekarang ni saya nak cerita pasal Green Affiliate. Macam sistem kita ni ada affiliate lah. Affiliate ni untuk pelanggan jadi agent. So, macam uh, Customer yang dah Register dekat Univision System ni Sebenarnya dia Automatik Dia boleh jadi Agent kita uh, Kan uh, So dia akan ada Link dia sendiri uh, Kalau dia booking Melalui link dia tu uh, Booking tu Confirm Payment semua clear Dia akan dapat 10% commission lah Tapi yang ni Dia tak boleh nak bagi Discount apa semua Dia hanya boleh share link uh, Lepas tu ada orang booking Kita check Kereta ada Approve uh, Dia dapat 10% commission lah Dan link dia pun pelik Uh, ha, link dia tak sama macam you tau. Link dia macam uh, slash tanda soal ML uh, sama dengan 2. Uh, ha, ini adalah affiliate. <laughs> okay. You janganlah pula pergi daftar jadi affiliate. Lepas tu you share link ni. Uh, rugi lah. Yeah. So yang link you tu dia panjang sikit. Dia ada flip at GIS nombor, nombor code you kan. Uh, ha, kalau 2131 tu rasanya you adalah Uh, ahli yang ke-2000 2000 ahli GMH Tapi sebenarnya Dulu kita open ni, Benda ni Sistem ni Kita open uh, Free je <tuh> Tapi biasalah Benda free <tuh> Orang tak pakai pun Lepas kita cas sikit lah RM300 kan uh, So baru dia Nak pakai Benda percuma ni Orang tidak hargai uh. Alright So yang ni ada Affiliate So macam mana nak uh, Nak Dapatkan link affiliate uh, So uh, Ni lah uh, You klik dekat Kepala orang ni You klik kat kepala orang, dia akan keluar macam ni. So kalau you belum pernah register, you kena klik nombor dua ni kan. Sign up, dia akan keluar macam ni. You masukkan email, password, nombor telefon, nama kan. Lepas tu sign up. Barulah akan ada macam ni. Okay, so saya sengaja tutup saya punya detail ni supaya bila saya upload dekat YouTube, YouTube tak marah saya. Kalau ada detail data peribadi ni, memang saya kena marah dengan YouTube lah. Memang saya punya account tu dia akan remove, remove, remove. kan. alright, okay. So yang bab-bab ni uh, sebenarnya you boleh sign up ya, yeah? you boleh sign up <coughs> uh, untuk jadi user. Uh, kalau kalau you nak try boleh lah. Uh, saya bagi you tiga uh, minit, tiga minit untuk you uh, sign up, sign up sebagai user. Uh, kalau you dah tu you cuba Uh, klik dekat kepala orang tu tadi kan bila you dah uh, daftar tadi dah? okey so op oh. ah you klik kat kepala orang ni you log in ha dia akan keluar macam nilah ha op ha ni, lah. ah, oh. ah, ni. Ah, so saya bagi you 3 minit you cuba daftar sebagai user lepas tu you dapatkan link affiliate tu ha ah, and then you dapat tu you copy you paste dekat kita punya chat Cuba tengok. You boleh tengok lah. <laughs> Saya punya ni, belakang dia kod nombor dua. Saya affiliate nombor dua lah. You all berapa nombor you? Cuba daftar tengok. Kalau tak kalau you tak dapat login tak apa Ana Elena ada. Habis. Oi oh, ramai malam ni. Eh, cobblestone initially tu orang kan baby. Eh? Alright. Dapat. <laughs> Mana? Dia kalau Hel memang Helena lah dia punya nama tu. Okay, nanti pesan kat dia lepas habis ni kena dia kena bagi link tu lah. Link-link yang untuk dia orang masuk kan. Okay. Dapat? Oh, dapat tak login tu? Okey. <laughs> Oi, oh, susah je nak register ke tak dapat. Okay, tak ada orang? Okey, kalau tak dapat tak dapat uh, nanti you boleh buat kemudian. Kalau you tak dapat login, you minta tolong si apa? Uh, Helena lah untuk dia. Kadang-kadang uh, apa dia orang uh, macam kita punya sistem sekarang ni ada sistem kita tu Kadang-kadang nombor password tu Dia tertukar <laughs> You dah daftar You dah letak nombor password lain Tapi sistem tu Dia boleh tertukar nombor uh, Nombor password uh, So kalau you tak bawa tak, tak, tak apa You just inform je Helena Helena akan check You punya password Nanti uh, dia akan bagi Buat password baru Alright Saya continue lah Okay so yang ni settle Okay Affiliate settle Affiliate settle So sekarang ni saya nak Tunjuk contoh Uh, macam mana nak uh, Booking melalui direct link uh, Ni kan uh, So yang ni adalah Saya punya direct link Gogrimatic.com Slash ada belakang Fleet JIS uh, uh, Nombor 70 So saya punya nombor 70 Alright So uh, Kalau You scan QR code Kalau you pergi dekat link ni Memang kalau you booking melalui link ni Dia akan masuk dekat saya punya email Email lah jadi okay, so yang ni uh, so bila you masuk kat sini kalau nak customer nak tem buat tambahan so customer pilih lah dia nak pilih kendan yang hendak disewa kan so kita ada sekarang ni motor pun ada <laughs> kan you boleh customer mana yang ni customer you bagi link ni dekat customer customer uh, nampak macam ni dia boleh lah nak nak pilih kendan apa uh, Azia ke beza kan uh, betul ke saya dapat masuk saya tak dapat tak nampak gambar lagi. Copy, cuba copy painting. Hmm. Alright. Ah, uh, you click uh, tu kalau kepala orang tu dah warna hijau tu, you cuba klik kepala orang tu. Ah, uh, kan? Alright. Saya continue. Okay so bila dia dah select kereta apa yang dia nak, lepas tu dia masukkanlah, masukkan butiran tempahan. Ah, uh, so uh, macam kita punya website ni, dia ada, tak silap saya, ada 6 currency lah. Uh, Malaysia Ringgit, Sing Dollar, Brunei, US Dollar, Australia Dollar, uh, Rupiah dengan uh, Chinese punya, apa tah mata wang China kan. Uh, so kalau macam customer daripada Singapura, dia akan gunakan mata wang Singapura lah. Tapi kalau dia pakai Singapura tu, kalau convert memang banyak lah. Alright, so uh, customer masukkan detail uh, dekat mana dia nak pick up. Okay, kalau dia nak pakai KLIA, ha, dia tulis lah. Dia masukkan tarikh, bila masa dia nak ambil and then dia klik search my car now. Kalau customer pilih kereta yang kita tak ada, macam mana? Ya, ha, bagus soalan. Kalau customer pilih kereta yang you tak ada, you jangan risau sebab apa, customer hanya boleh booking, tak boleh bayar. You tanya dulu dalam group uh, booking. Ha, nanti uh, kita, apa? Helena dia akan bagi senarai group. Ha, you masuk dalam tu, you tanya. Macam you all ni Yang onboarding ni uh, Memang kita tak masukkan. Saya nak you Training dulu uh, Nanti you masuk Dalam group besar nanti Dia orang sembang apa semua You pening bala kan uh, So you faham dulu dulu uh, And then baru masuk So kalau ada booking Kereta yang you tak ada You tanya dalam group GM Hub booking uh, And then kalau ada Yang boleh sambut uh, You PM dia direct lah Okay So kalau macam Customer ni booking Melalui direct link You minta email dia Uh, email supplier tu and then you masukkan dalam sistem you forward je booking tu dekat dia. Ha, janji dia, dia dia cakap memang dia boleh terima lah, janganlah you post dalam group dia tak ada kereta pun dia cakap ada, ada, ada kereta. You forward kat dia tak ada siap dia. <laughs> kan? Ha benda ni kita create sebab apa ingat tadi saya cakap. Saya pernah hilang kereta disebabkan ejen. Agent ejen uh, tu dia tidak ada sistem. Dia pergi ambil dia marketing tah dia buat marketing tah apa-apa. Dia dapat customer, bagi kat saya, kereta saya hilang. Lepas tu dia lepas tangan. So you all pun sebenarnya you ada agent. Bila you nak pass booking, so you nak pass booking dekat supplier pun, supplier tu tak adalah kena naya macam saya. Kan? Sebab apa customer yang booking online ni 90% customer ni okay. Uh, oh tengah drive kan? Berhati-hati, berhati-hati. Fokus driving, janganlah pula duk tengok saya punya zoom ni. Kalau lagi tak sampai rumah pula kan. Ha, lepas ni nak tengok recording pun boleh tak ada masalah kan. Nampak tak? Ingat tak? So bila you buat benda ni, bila ada booking, you nak pass booking tu dekat orang pun you tak nak tak anaya supplier tu. Ha, sebab apa? Memang customer booking online tu insya-Allah lah 90% customer tu okey. Ha, itu tujuan dia. Ha, macam itulah saya berapa biji kereta saya hilang disebabkan agent. Uh, ada ejen yang bertanggungjawab. Ada ejen, eh, saya tak tahu, tak tahu. Dia dah komisen, dia dah dapat lah. <laughs> Kita yang kena tanggung. Faham tak? Alright, so bila sampai ke step ni, yep. dia akan keluar macam ni lah. Okay, so yang ni dia uh, teknikal sikit. So bila sampai ke step sini, dia ada satu kotak tau. Kotak kod kupon. ah uh, kan? So, uh, you boleh bagi diskaun dekat customer you uh, dengan syarat you bagi kod kupon. So senarai kod kupon tu ada dalam channel Telegram STKSOGM. Alright. So you boleh tengok dekat dalam channel Telegram tu ada kita dah senaraikan. Diskaun daripada RM10 sampai RM200. Dia diskaun dalam bentuk duit ataupun diskaun dalam bentuk percentage. Ada yang uh, 10%, ada yang 15%, 20%. Tapi yang diskaun ni you jangan suka-suka hati pergi bagi. Ha, kalau customer tu minta you bagi. <laughs> kalau dia tak minta saya bagi. Ha, sebab hanya you saja yang boleh bagi diskaun. HQ memang takkan bagi diskaun. Ha, macam harga sewa Azia ni kan. Publish rate 120 Tapi customer cakap oh, saya punya bajet RM100 ha, you bagilah kod uh, kupon uh, diskaun RM20 dia dapatlah RM20 ringgit dia, dia bayar RM100 lah alright okey so yang ni untuk ni untuk yang direct link. Lepas tu dekat uh, bahagian bawah ni dia ada add-on. Uh, so dekat sini ada dua benda penting lah. Kita panggil access protection. Alright. So access protection ni kita buat sebab ada juga customer yang dia tanya. Boleh tak saya beli apa-apa insurans supaya saya boleh kurangkan risiko dia. Uh, mana dia boleh kurangkan risiko dia lah. Uh, biasa ni yang ni adalah uh, customer foreigner memang dia akan selalu tanya dia nak beli extra insurance supaya dia boleh kurangkan risiko ada syarikat-syarikat kereta sewa dia customer ni beli special insurance ni bila accident apa-apa customer tak payah bayar apa-apa ha, itu company besar-besar lah macam Grimetic kita tak boleh buat macam tu so kita buat kita modify sikit kalau customer nak beli extra insurance dia bayar dia bayar macam ni kan Uh, dia ikut grup lah. Grup A RM20, grup B RM30, grup C RM40, grup D RM50 sehari. Uh, ini adalah extra income pada you. Uh, Grimatic ambil 1% saja kalau you dapat close lah. Okay. So kalau dia bayar RM20, RM30, RM40. So kalau kereta tu accident, you boleh claim dekat dia RM2,000 ke RM10,000. Uh, ikut brand kereta lah. Uh, kalau kereta macam Azia tu kalau dia beli dia bayar tu you boleh claim kat dia maksimum 2000 tapi saya ingat kalau you dapat 2000 pun dah okay dah kereta tu claim insurans je lah claim insurans you customer bayar 2000 2000 tu elih boleh bayar lah installment you sebulan dua bulan kan tapi kalau dia tak beli asset protection ni uh, so kita you boleh claim kat dia 4000 ke 20000 uh, dia double lah daripada ni Alright. So yang ni kita modify sikit daripada sistem car rental besar-besar. Car rental besar-besar kalau customer beli uh, dia tak dia tak panggil asset protection, dia panggil CDW. Dia beli tu kalau jadi apa-apa zero lah mana dia tak payah bayar apa-apa. Sebenarnya company besar-besar ni apa yang dia orang buat sebab apa dia orang ni dah lama. So duit CDW tu dia orang kumpul dalam tabung. Dia kumpul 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 kumpul, kumpul kan. Lepas tu bila kereta tu customer sewa accident, Uh, dia tak boleh nak claim apa-apa dia akan gunakan duit dalam tabung tu untuk cover dia akan cover lah ha, dia macam tu lah tapi dia orang ni mungkin tabung dia tu dah berjuta lah duit kan sebab apa kalau let's say lah dia ada 100 biji kereta bukannya 100 biji kereta tu accident rosak teruk mungkin 10% saja 10 biji kereta kalau 1 biji kereta dia perlukan 10 ribu 10 ribu kali dengan 10, uh, 10 biji kereta Uh, baru dia 10 baru 100,000 kan <laughs> Tapi dia duduk sewa tu dia duduk kutip. Dia duduk kutip CWO. Kutip, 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 kutip. Kumpul, kumpul, kumpul. Ha, dia buat macam tu. So you all pun bila ada orang beli CWO, you kumpul. Jangan ya? pergi enjoy pula. Ha, kumpul, kumpul. At least you ada mungkin dalam tabung tu you ada uh, 20 ribu ke 30 ribu kan. Bila accident, ha, macam kita ni special sikit. Accident you minta sikit dekat customer. Kalau tak cukup you top up. Ha, tapi sekarang ni saya rasa tak payah nak top up. Sebab apa? Bagi insurance settle semua lah. Dan sekarang ni macam grammatik, kita ada panel. Kita ada panel kalau kereta you accident, you contact je panel tu, panel tu akan pergi ambil kereta tu. Uh, lepas tu uh, dia akan pergi balai polis dia settlekan report, dia akan bawa pergi workshop, dia tolong claimkan. <laughs> you tak payah apa-apa. Tak payah buat apa-apa. You just communicate je dengan customer, minta ganti rugi je. Kan. Kereta you accident pun you buat duit. Uh, kan. So far okay lagi ke? Okay lagi ke penerangan? ke dah tak boleh nak handle lah. Sebenarnya training ni yang saya buat ni, kalau dulu lah saya buat dua hari. Oh, datang ofis saya training dua hari. Tapi sekarang ni, saya buat ni, saya compact kan jadi dua jam. Sekarang dah sepuluh kita ada sejam. Kalau setengah jam lagi, dua jam lah. Tapi tak, sikit lagi. Sikit saja lagi lah. Alright, boleh lagi lah. Ya? Okay, so settle dekat SF Potensia ni. Lepas tu ada satu lagi. Additional driver. Uh, additional driver ni biasanya foreigner lah macam pelancong-pelancong kan. Uh, dia datang, dia datang dia dengan pasangan. Boleh tak saya bayar ekstra supaya saya punya isteri saya ke, suami saya ke, kawan saya ni boleh bawa kereta sama. Uh, dia orang sanggup bayar. Customer, ada customer macam tu. Dia, dia nak bayar ekstra. So kita sediakan function ni Additional driver Kalau dia pilih Pelanggan Dia Kalau dia sewa sehari Dia bayar 10 hari Eh 10 ringgit Satu hari 10 ringgit Cuma Sebenarnya Kalau dia sewa kereta kita Kita pun tak tahu Siapa yang bawa Tapi ada juga Customer yang Jujur kan Dia datang Suami isteri Dia bayar Kalau dia sewa 3 hari Dapatlah 30 ringgit kat you kan so yang ni adalah extra income dia kita punya sistem ni lebih kurang macam Asia saya sebenarnya kita tiru Asia punya style Asia kan bila you beli tiket ha lepas tu ada add on add on lah, lah, lah mahal ha, so yang sebab tu macam GM Hub ni you tengok harga dia pelik ha, harga sewa 120 tapi customer bayar sampai 150 kan ha sebab apa ada add on ni ha, lepas tu ada uh, dulu GPS lah GPS uh, tapi sekarang ni jaranglah customer sewa kalau customer sewa refund je sebab apa Biasa dia orang ada waste lah Lepas tu ada function Child seat Baby seat Kita charge tak mahal RM10 Satu hari Alright So Settle kat sini Tuan Hoi Kalau kereta Tahun 2005 2010 Boleh tak start dulu Buat kereta sewa Ui lamanya kereta ni 2000, Kereta lama ni pada saya boleh you nak sewakan tetapi sewa untuk kawasan sekitar je. Ha, jangan pergi sewa customer jalan pusing satu Malaysia pula. Ha, macam hari tu ada seorang kita punya jam hub ni kereta dia dah lebih 10 tahun. Ha, dia kata saya memang jaga kereta ni. Customer bawa daripada Johor sampai Perak, enjin meletup. Ha, dia overheat. Overheat, radiator pecah, customer nak jalan juga diisi air enjin ha, memang hancur enjin tu. <laughs> Lepas tu dia marah customer kan. Sebenarnya kereta tu saya kat sepatutnya kereta tu tak boleh jalan jauh. Memanglah kau jaga tapi kita tak tahu kereta lama ni dia macam time bomb. Dia macam bom jangka. Kalau nak pakai boleh pakai dekat kawasan sekitar. Ha, kalau nak jalan jauh tak boleh. Kalau customer nak jalan jauh cak bagilah kereta yang baru sikit. Saya dulu ada juga Proton Wira lama. Customer nak sewa kan. Ha, dia just daripada rumah dia nak pergi kerja je saya cas nak ringgit sebulan. Ha, kereta buruk. <laughs> kereta memang teruk gila kan. Tapi customer semua dia nak murah, ambil lah. so kalau you ada kereta yang tahun 2005, 2010 kan. Itu dah kereta dah berapa? Dah lebih pada 10 tahun kan. Ha, you bagilah sewa murah-murah kan. dulu saya buat sewa nak mungkin boleh sewa RM1000 ke. tapi hanya guna untuk situ saja. Tak boleh. Tak boleh pergi ronda satu Malaysia, pusing Malaysia. Faham tak? You gunakan je apa yang you ada. Lepas tu uh, slowly lah kalau you ada kemampuan. You beli lah kereta baru. <laughs> ada juga team saya dekat Miri. tim Grimatic. Dia ada Vios lama. Dia jual Vios tu. Dia dapat cash. Dia beli kereta second hand cash. Yang baru sikit kan. Uh, so kereta uh, dia jual Vios. Dia beli Azia. Azia tahun 2014 kot. Sebulan so, kereta Azia tu dia sewa 1500 ke 2000 Kereta tak ada hutang. Memang sedap lah dia. Ha, lepas tu sekarang ni dah, dia dah beli kereta baru. Dia dah ada dua biji. Lepas tu sambil-sambil dia do promote tu, uh, dia ambil booking. Dia duduk kat Miri. Dia ambil booking KS Langor. So sebulan dia boleh uh, apa jual kereta orang dalam RM27,000. Komisen dia dalam RM6,000. Jual kereta orang je. Komisen uh, jual kereta orang dalam RM6,000. Kereta dia dalam RM1,500 ke RM2,000 sebulan. Uh, So sekarang bila dia dah confident Dia kerja dia dulu nak beli kereta je So saya tak kisah You start daripada bawah dulu Apa yang you ada pakai dulu And then slowly Tambah, tambah, tambah Faham tak? Alright So bila customer dah pilih the add on apa semua And then dia kena uh, Setuju dengan term and condition lah Dia kena click button ni Kan Tapi kalau macam you nak testing You dekat kotak ni you letak test Supaya uh, admin tahulah yang ni hanya booking olok-olok. Uh, you boleh booking olok-olok pakai you punya direct link. Tak ada masalah untuk you faham. Tapi dekat kotak ni you letak test. Alright. So dia klik ni, pak dia akan keluar macam ni lah. Uh, so dia akan keluar. Pilihan pembayaran PayPal ataupun bank transfer. So kalau PayPal, dia pakai kad kredit atau debit card lah. Uh, tapi kalau bank transfer ni dia transfer online. Alright. So macam case ni, uh, saya nak tunjuk contoh bank transfer. Kalau PayPal ni dia akan terus pergi ke PayPal, dia terus bayar. Okey. So macam bank transfer ni dia ada step dah. Ha, so dia dia keluar macam ni. Dia nak bayar pakai Maybank ke CMB? Kalau dia nak bayar CMB dia klik Maybank. Uh, kalau dia nak bayar CMB dia klik CMB. send my booking. Tapi dia tak boleh bayar lagi tau. Dia hanya pilih dia nak bayar pakai apa. Dia tak boleh bayar. Uh, dia keluar macam ni. <laughs> so kalau customer booking, you tak ada kereta, you decline pun customer tak boleh marah. Sebab apa dia hanya booking, dia dia hanya memohon. dia bukannya dia punya permohonan tu dah lulus. Uh, kan? So you jangan risau. You tak ada kereta, you tak ada kereta pun kalau dia booking pun jangan jangan risau. Dia hanya boleh booking. So you yang boleh decline. So dia bila dia booking dia akan keluar macam ni, booking completed. Uh, method uh, method bank transfer, uh, nombor rujukan dia bla bla macam ni. Lepas tu dia ada tulis lah Thank you Your request has been submitted A copy has been sent To your email Please also check Your spam And junk folder Here are the next Following step Nombor satu Wait for booking approval Maximum 6 hours Once approved You will receive Invoice To your email So maknanya dia Buat booking Dia akan dapat satu salinan uh, So uh, Dia kena tunggulah Dalam masa 6 jam Untuk Accept atau decline uh, Janganlah Baru booking hari ni, telefon aku mana kereta tak? Kita dah cakap 6 jam. Okay. Uh, so, macam you kalau you dapat booking tu, you tengok dekat you punya email, uh, you boleh accept atau decline. Tempoh masa 6 jam. Ha, 6 jam kan. Kalau kalau customer tu booking tengah malam, you tidur kan. Uh, so, kalau lebih pada 6 jam tu, automatic dia decline lah boleh explain tak yang pasal 1% dengan 20% link mana yang perlu guna untuk 1% dan 20%. Ah ha, nanti saya tunjuk. Direct link direct link ni 1%. Kalau yang 20% tu dia go Dia tidak mana dia bukannya melalui mana-mana link. Kalau customer booking melalui gogreenmetric.com itu HQ punya. Kalau customer booking gogreenmetric.com slash bla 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 ada nombor ah ha, itu direct link 1%. Faham tak? So, kalau customer booking melalui direct link you, 1% je. Ha, tapi kalau customer tu dia tak ada masuk melalui mana-mana direct link, memang HU uh, itu 20%. Ha, kita, dalam admin pun dia boleh tahu ini booking daripada siapa. Daripada HQ sebab apa dekat sistem tu dia, dia akan tunjuk. Ha, booking ni nama Tuan Tamizi. Ha, so, kita tak kacau lah. Kalau dekat sistem tu uh, tak ada nama siapa-siapa memang kita tahu. Itu memang HQ punya. Alright. So, nombor dua. Uh, so, customer. Uh, Nombor dua, click make payment button in your invoice email. Payment must be made within 24 hours. So, kalau you dah accept booking tu, dia kena bayar dalam masa 24 jam. Ha, janganlah dia, macam contoh dia nak sewa kereta, kereta minggu depan. kan? You dah accept. Dalam masa 24 jam dia kena bayar. Tapi, ha, tak apa, elect like lu kan. Esok dia nak pakai kereta baru dia bayar. Walaupun dia bayar, booking tu consider void. Kita akan refund balik. Sebab apa kita mencarat Lepas kita accept Dia kena bayar 24 jam Sebab apa kita nak lock Kan kita dah, book, dah accept Lepas tu dia tunggu-tunggu Kita pun tak tahu Kereta tu kita bagi sewa kan uh, Bila nak tapis So masa customer whatsapp you tu Sebab apa sistem ni First bila you promote You promote link whatsapp So customer akan whatsapp you dulu You borak dulu apa semua Minta detail dia Baru you check And, Kalau okay Baru you proceed Faham tak Amiza? dia bukannya you uh, bagi link customer booking tak. Saya saya perhatikanlah saya punya team bila dia nak uh, closing tu first kali customer WhatsApp dia borak dulu tanya apa semua kan minta detail uh, so check dulu and then chances untuk closing tu lebih tinggi kalau uh, melalui WhatsApp. Kalau just bagi link suruh booking memang tak. Kalau 10 customer datang you terus bagi direct link memang satu je akan closing. Tapi kalau you Berborak dulu melalui WhatsApp. Kalau 10 leads masuk. 5, 6 tu mungkin closing. Ha, uh, kan. So saya prefer you pakai. Uh, berborak dulu. Uh, kita ni. Memang ada sistem. Tapi. Customer kalau macam local ni. Biasanya dia akan. Uh, borak dulu. Tanya minta diskaun dulu. Pun, sampai dia rasa selesa. Alright. Faham tak Amizah? Sistem ni hanya membantu tau. Bukan you, Uh, ada je you bagi link terus tak. <laughs> Rakyat Malaysia ni, orang Malaysia ni kalau macam you focal Malaysia memang dia masih dia masih lagi suka WhatsApp berborak dulu kan sebab apa dekat luar sana saya rasa banyak scammer. Kan dia nak tak betul ke dia ni kan kalau aku bayar okey lah. So kalau you respond pantas apa semua baru dia confident. Uh. Oh tadi yang tanya kan, kesemua kenderaan perlu insured first party or rider. The best Kereta tu semua kena ada comprehensive insurance lah. Ha, jangan third party. <laughs> third party. Uh, kan nanti kereta tu accident. Uh, you yang keluar duit. Faham tak? Comprehensive. Comprehensive ni maksudnya. Kereta tu. Dia tak boleh lebih 15 tahun. Kalau, le uh, kalau lebih 15 tahun tak boleh lah. Dia third party. Uh, so kereta bawah 15. Tapi kereta ni pada saya. As long dia uh, selamat uh, selesa lepas tu dia ada insurans komprehensif uh, dan uh, itulah mileage dia tu kalau boleh jangan lebih pada 200 ribu lah <laughs> itu saya punya uh, format lah uh, kereta tu kadang-kadang kereta 10 tahun orang owner tak pakai sangat dia mileage dia okey. Uh, tapi kalau macam kereta tu dah lebih 15 tahun dah tak sesuai lah. Pas tapis IC saya bayar kat Helena satu ringgit. Ah ha, betul. Ha, bayar kat Helena seringgit. Ada juga yang JM Hub ni dia kumpul sebulan dia bayar sekali go lah. Tapi you kena jujur lah kan. You kira berapa banyak you bayar kalau 10 nama bayar sepuluh ringgit Kan? So nombor tiga. Once payment successful you will get confirmation and your booking has been secured. Okay so kita pun dah bagi nota dekat dia orang. Kita prefer booking ni 24 hour before lah. Ha, jangan last minute. Tapi kalau last minute juga kita tak Janji lah nak bagi kan And then dekat bawah ni Kita ada sediakan nombor whatsapp Nombor ni nombor Awang Iskandar You jangan risau Kalau customer uh, Contact dia pun Awang Iskandar dia akan check Dekat account uh, So dia boleh tahulah Booking ni daripada siapa Dia takkan pergi Sailang apa semua Memang uh, Dia tahu uh, Booking ni daripada siapa kan uh, Cuma kita sediakan ni Kadang-kadang customer Nak berwarak Nak tanya apa semua Dia boleh tanya Customer support HQ lah Alright So kalau customer booking, dia akan dapat email macam ni. bentuk email customer yang customer dapat email, macam ni. Email pelanggan waiting for confirmation. Nanti you boleh test ya. Ha, dia tulis macam ni, waiting for confirmation kan. Alright. Lepas tu kalau macam you sebagai JMA Hub, you akan dapat email macam ni. dia distribution, dia tulis distribution. So dekat sini dia ada button lah action. Click here. so dekat sini lah accept atau decline. Oh, Aziz tanya, ada ke insurans yang khas untuk kereta sewa dia uh, yang P2P lain tapi dia punya harga tu double daripada insurans biasa <laughs> kan kalau you mampu beli lah uh, the best you beli yang P2P tu uh, memang tidur lena lah kan kereta accident ke uh, report kata kereta sewa memang insurans akan bayar lah cuma dia double daripada insurans biasa alright uh, lepas tu uh, ni pas job alright So settle lah. Saya dia punya pendaftaran, affiliate, direct link, uh, proses. So sekarang ni nak pass job. Pass job ni you dah share direct link. Lepas tu you dapat booking. Lepas tu uh, you tak ada kereta. So you nak pass dekat jam hub lain. Uh, kan? So macam ni uh, nanti you akan ada group jam hub booking. You tanya dalam tu siapa-siapa yang uh, ada kereta you PM dia direct tanya email dia you ambil email dia you you uh, paste dekat sini ha, dia punya proses dia yang pertama yang pertama booking tu sudah accepted dan status invoice okey uh, maknanya you dapat booking and then you tak ada kereta you tanya dulu dekat GM Hub yang dalam group uh, kalau ada GM Hub yang boleh supply kereta pada uh, lokasi dan tarikh tu So you ambil email dia dan you kena accept. Ha, dia past job ni booking tu dia kena bertukar daripada waiting for confirmation kepada invoice. Ha, maknanya kena accept barulah kotak ni dia akan uh, function. Selagi tak accept masih status waiting for confirmation tak boleh pakai. So you kena accept dulu bila dah accept, pump you copy uh, masukkan email jemhub yang boleh ambil job dan set Take over this job You click sini kan Booking tu Puff Dia akan pergi dekat Jam hub yang boleh supply lah Settle kerja you lah <laughs> Kan So nanti Customer ni dia akan dapat Invoice Customer bayar Duit tu akan masuk ke Grimatic Grimatic akan ambil 1% Lepas tu 99% Akan transfer Ke you Yang dapat booking ni Yang buat marketing ni 99% You punya So you dengan GMH yang supply kereta ni Kita punya polisi Commission minima 10% Tapi ada juga GMH yang Kadang-kadang dia ada harga ejen yang Contohnya macam uh, Azia Azia uh, Harga publish rate 120 nah, Ini kalau sewa tak ada diskaun Grimatic akan ambil 1% RM1.20 Balance tu 99% you punya Yang GMH tu dia kata Saya punya harga ejen RM90 Ha uh, kan cuba kira. Er uh, 120 tolak 1% maknanya you akan dapat RM118.80. Er uh, so GM Hub tu kata saya punya harga net saya ambil RM90. Ha uh, lah RM90. So you dapat RM28.80. Ha uh, so le sebenarnya lebih 10%. Eh lebih 10%. Ha uh, tapi you kena tanya dulu lah Hub tu kalau dia kata uh, dia ambil harga ni You bayar balance Tapi kalau dia kata Aku nak bagi kau 10% Bagi je lah <laughs> So terpulang pada GM Hub tu lah Tapi kita punya polisi commission Minimal 10% So that's why yang GM Hub ni Dia tak ada kereta pun Dia boleh jual kereta orang Dia makan commission Siapa rajin dia dapat Tak payah ada kereta Tapi saya perhatilah Yang GM Hub ni Mula-mula dia masuk Dia tak ada kereta Tapi lama-lama Booking dah masuk banyak Dia geram dia kerau, aku kena beli kereta. At least dia ada, ada kereta baru seronok. Sebab apa? Orang yang ada kereta ni yang buat duit, kalau you just makan commission, kadang-kadang kereta tak ada lah. Kadang-kadang semua, ah, you fry kan. Kalau ada kereta, seronok sikit. Ha, kan? Alright. Okay, ni bayaran lah. Bayaran. So, kalau booking tu melalui direct link, mana you sewakan kereta sendiri, Grimatic ambil 1%, Jemhab 99%. Kalau booking tu pass job, pass job maknanya you dapat booking, you pass dekat GM Hub lain, so Grimetic ambil 1%. GM Hub A ni maknanya yang buat marketing yang dapat customer ni, you dapat 10%. Ni minimum. Lepas tu balance tu 89% eh, yang GM Hub B yang supply kereta lah. Faham tak? Uh, so far faham tak yang ni? <laughs> Saya ulang balik. Eh. Kalau Booking melalui direct link. Kalau you sendiri yang supply kereta. Grimatic ambil 1% saja, 99% you punya. Kalau you dapat booking. You pass dekat orang lain. You akan dapat. Grimatic ambil 1%. You dapat 10%. 89%. Owner dapat lah. Okay. Uh, so berbaloi tak? Okay tak dengan benda yang kita sediakan ni kan? Uh, Grimatic ambil 1%. Okay tak? Hahaha. Uh okey ke okay ke, murah sangat kalau you nak kita naikkan uh, sebenarnya sebelum covid sebelum covid sebenarnya gremate ambil 12% ah uh, so lepas covid saya pun jatuh and then saya tengok ramai orang nak start and then kebetulan juga saya punya staff semua dah berhenti so sebenarnya saya tak ada staff tak ada commitment tau tak ada overhead sangat so saya boleh uh, kira paling rendah ah uh, 1% uh, sebab marketing semua you buat saya hanya sediakan benda yang dah ada lah. Macam mana nak, cara nak pass job tu ya? Pass job ni macam ni. Saya ulang balik lah. ya. So you kena, pass job ni hanya boleh melalui direct link. Kan. Lepas tu, bila you dapat booking tu, you tanya dekat dalam group Hub uh, Booking, Whatsapp lah. Uh, kalau ada orang yang boleh supply, you ambil email dia. And then you accept, uh, you accept booking ni. Tukar kepada status invoice. And then you masukkan email dia. And then you pass job lah. Very simple lah. Nanti you boleh try. You boleh try, try, try sampai you faham. Uh, kan? Alright. So, bayaran. Uh, okay. Kalau booking daripada GreenMetrics HQ, booking daripada HQ ni kadang-kadang customer direct masuk website. Kadang-kadang di WhatsApp dekat uh, kita punya admin. Uh, so, uh, kadang-kadang di email. Uh, so, kalau booking daripada HQ tu, kita akan ambil 20% lah. Nah, tapi macam HQ ni harga dia mahal lah. Alright. Uh, HQ ambil 20%, 80% you punya. Sebab apa saya pun kena bayar juga dekat team yang duk buat kerja ni. <tid> tak ada orang nak buat kerja free. Dan payment tu kita akan bayar dalam masa 24 jam. So kalau kita dapat payment, you just inform uh, Helena. Helena akan check duit masuk, dia akan release kat you dalam masa 24 jam lah. Nah, tapi kalau hari Sabtu Ahad tu, jangan marah dia kan. Kadang-kadang dia tak cuti. Tapi kadang-kadang dia rajin, dia, dia layan je. Uh, so hari Sabtu Ahad tu faham-faham lah kalau dia ada kerja ke kadang-kadang dia balik kampung uh, jangan marah dia kan so sebenarnya hari bekerja tu hari Isnin sampai Jumaat tapi saya tengok Helena ni kadang-kadang hari Ahad pun dia transfer je kan alright boleh lah ya? si Helena ni dia pekerja dia, dia makan gaji je <laughs> alright Oh, no, masuk lewat kan. Okay, tak apa ada recording. Nanti kau tengoklah recording kan. <laughs> Okay, next adalah walk-in booking. Ha, ni walk-in booking. Walk-in booking ni yang ni yang ramai jemaah pakai. Okay, so walk-in booking ni, you tolong booking kan untuk pelanggan. Alright. So macam mana nak guna? So you click dekat menu walk-in booking ni, you click di sini. Lepas tu dia akan keluar macam ni lah. Okay. So yang ni, you boleh masukkan email customer ataupun you boleh masukkan email you. Email user. Kan? So kalau you dah daftar sebagai user, you boleh pakai lah. Ha. Boleh masukkan email sendiri ataupun pelanggan yang sudah daftar sebagai user. Affiliate. Okay. So, masuk sini. Uh, klik search. Dia akan keluar macam ni. Oh, sorry. Dia akan Oh, sorry. Search. Dia akan keluarlah senarai uh, nama dia you click tu. Dia akan terus ke sini lah. So, kalau kepala orang ni dah tukar jadi hijau maknanya you dah login account user. Okay. Uh, so, dekat sini Ha, masukkanlah dekat mana nak pick up kan. Kalau lokasi you dekat Damansara kan. You letak tulis Damansara. Pilih tarikh apa semua. And then search uh, my car now. Ha, dia akan keluar macam ni. So dekat sini. Ha, ini you kena faham lah. So dia ada dua button tau. Satu I'm provide. Satu lagi GM provide. Ha, uh, so yang I'm provide ni you abaikan. You just click GM provide. So bila you click GM provide ni. Dia akan keluar semua jenis kenderaan. Daripada motor sampai kereta. Kan. Yang ni saya letak kereta lah kan. So klik GM provide lepas tu nombor 2 pilih model kenderaan pilihan pelanggan. Ha so you tolong bookingkan untuk pelanggan. So, kalau kas Ha kalau you ada kereta kan. Tapi kalau kereta tu lama sangat tu mungkin tak ada. <laughs> ha kan. Kita fokus kereta-kereta yang biasa orang sewa macam Azia, Beza, Myvi, Saga yang kalau tak ada you just inform je. Dekat Helena Helena akan masukkan tapi janganlah -lah. Suruh Helena masukkan kereta yang dah 15 tahun kat atas je noh ha, kita. Kan? Kira -kira kereta yang senang cari je lah kan Alright So Dia punya prosesnya lebih kurang je Macam tadi Cuma dekat Discount ni Discount ni Dia berbeza sikit Discount ni kalau you nak Contohnya harga ni RM140 kan Satu hari Customer punya budget Macam you nak bagi harga RM100 ha, You nak bagi discount RM40 You tulis je You letak ni RM40 RM40 Jangan letak RM apa semua So dia sistem akan automatik bagi diskaun. Diskaun ni suka hati you. You nak bagi berapa? You nak sewakan kereta RM1 sehari pun boleh. Ha, kan? Muhammad dia tanya kemalangan sebabkan kematian ada isu. Boleh diselesaikan. Ha, itulah kalau boleh you beli P2P insurance. <laughs> right? Tapi kalau you tak ada P2P pun sebenarnya you kena appoint, appoint peguam lah. Ha, appoint peguam minta dia settlekan lah. Ha, nanti peguam dia akan hebat lah. Kalau, kalau berlaku pun you tanya saya lah. Ha, benda ni sebenarnya dia kena luar. Ha, Kalau macam yang si waris ni nak melawan apa semua. Masing-masing tak dapat apa-apa lah. Ha, sebenarnya dia, dia ada caralah. Saya ada dulu lah. Saya, ada masa sikit saya ceritalah. Contoh saya tanya peguam lah. Macam mana kalau kereta tu accident. Uh, kereta tu tak ada uh, lesir apa semua macam mana. So peguam ni dia kata. Uh, sebenarnya peguam ni dia akan jumpa waris. Kan. Uh, dan dia akan nasihat. Okay waris ni sewa kereta, kereta ni tak ada lesen apa semua. Kalau yang si waris ni nak pergi sama apa semua, memang dia takkan dapat apa-apa. Insurans takkan bayar. So apa yang dia uh, peguam ni suruh buat? Uh, macam owner kereta ni dia tulis macam dia bagi kebenaran lah kepada pemandu tu, tu dia authorize dia authorize orang ni untuk bawa kereta bawa kereta ni bukan sewa tau dia macam orang ni nak pandu uji ke nak test drive ke nak apa dalam masa dia bawa kereta tu kemalangan. Uh, so accident. So lawyer dia akan bawa surat autorise tu kata oh, orang ni dia nak testing je kereta dan kemalangan accident mati. Sebab apa? Dalam polisi insurans tu dia ada tulis insurans akan cover owner kereta dan authorised driver. So kalau you authorise orang tu bawa kereta, insurans akan bayar. Janji ada surat. Tapi jangan tulis surat tu saya sewa kereta. Ah you tu you kena tulis lah saya benarkan orang ni untuk pandu uji. Mungkin contohnya you nak jual kereta kan, dia nak pandu uji kan. you authorise lah. Insurans akan bayar. Sebab dalam polisi you tengok. Memang ada. Insurans akan cover kepada owner dan authorised driver. So you kena tulis surat siapa yang you beri kebenaran. Faham tak? Ha nah, itu cara ni lah tapi kalau the best kalau you boleh beli P2P lah. P2P memang settle lah. Alright so kat sini discount settle. And then dekat sini ha sesama je. Uh, dia kena agree with term and condition. Lepas tu kalau you nak testing booking, you boleh testing booking sampai you faham, you sampai you lebam tak ada masalah. Cuma dekat kotak ni you letaklah test supaya admin tahulah. Right you click kat sini, dia akan jadi macam ni. So dia akan keluar macam ni, dia akan ada beberapa pilihan payment. Cuma yang payment yang function dua ni je lah. Tapi sebenarnya payment ni, dia tak semesti bayar ke Grimetik. bayar ke you pun boleh. Tapi kalau macam you nak suruh customer bayar ke Grimetik pun boleh, nanti Helena dia tolong buatkan resit untuk you lah. Boleh juga. Ha, kalau customer nak bayar ke you pun boleh. Tak ada masalah kan. So, macam dia ada dua payment. Uh, sekiranya pelanggan ingin bayar pakai kad kredit, surcharge 4%. So, kalau macam customer nak bayar pakai kad kredit, kad kredit you click Paypal, you bagi link, uh, ha, dia bayar pakai kad credit lah. Tapi kalau macam customer tu Nak bayar Online banking Nak bayar direct ke you You klik, You pilih ni lah Maybank kan Tak Bagi lah nombor account dia sendiri Ah, uh, mean Customer bayar ke you lah uh. Uh, Bayar ke you kan Alright tapi, tapi ingat, Ada tadi Yang Yang bertanya Adakah hanya Bank Bank maybank Dia kata Account kau lah Ikut, ikut account you all lah uh. Uh, Bank apa sekalipun Bagi lah direct kat dia Alright uh. Tapi dia tanya Kena beli public liability insurance ke Ada lah Jangan complicated lah kan oh. Jangan complicated lah Sebab benda tu Kalau you Kereta personal tu you tak, payah, tak payah cerita lah Benda tu memang tak ada lah Faham tak? Kereta personal. personal Tak payah Tapi uh, Kalau you mampu lah You mampu beli yang P2P tu lah Settle lah okay. P2P Alliance Alright So uh, Settle kat sini So dekat sini Dia, dia akan keluar macam ni Kalau you pilih uh, Yang Maybank tu Dia akan keluar macam ni tapi yang nombor akaun ni you abaikan tau. You tak payah pakai nombor akaun ni. So customer boleh bayar ke you. Kan. Uh, so tapi you settlekan lah. Dia punya step. Dua step ni. First bank in ke sini. Sebenarnya customer bayar ke you. And then walk in booking. You tolong booking untuk customer. And then uh, step dua 2. Uh, you masukkan lah. Yang ni kena you upload lah. You upload gambar apa pun tak kisah. Sebab apa ini hanya untuk tolong proses booking je. Okay. La gambar yang ni yang bateri. Ah, ha boleh. Alright so pelanggan boleh bayar ke account bank GM Hub. Masukkan apa-apa gambar untuk step 2 kan. Gramatik hanya ambil 1% untuk tampung kos. Bayaran 1% boleh buat sebulan sekali. GM Hub yang bayar 1% berpeluang dapat kereta bajak. Ah so macam a uh, setiap bulan sebulan sekali macam a uh, GM Hub ni dia akan kiralah berapa sale dia, dia bayar 1% lah. Kalau dia punya sale 10,000, 1% kita ambil RM100 lah. So siapa yang bayar 1% tu saya akan masukkan dalam grup WhatsApp. Kalau ada kereta pajak saya akan post dalam tu. Ah ha, tu yang setengah jam hub ni dia masuk 2 biji kereta je. Tiba-tiba 5 bulan dah ada 10 biji kereta. Ha, itulah sebab apa dia bayar royalty dan dia dapat kereta percuma lah. Ha, kan? You give me, I give back. You don't give me, I don't give you. <laughs> ha, kan? Ha, kan? Sebab apa? Saya nak bagi kereta bajak pun, saya kena tahu you punya save apa. Kalau you tak, you diam, you tak bagi tahu saya you punya save apa saya pun nak bagi eh dia ni aku bagikan dia tak boleh bayar masak aku kan so you bayar saya tahulah you punya save apa oh dia ni save dia macam ni kereta dia banyak ni kan so maknanya saya tahu dia tak cukup kereta pam saya akan bagi kereta ha, saya alhamdulillah memang tiap-tiap hari orang mesej nak bagi kereta ha, cuma saya akan bagi dekat orang yang yang saya tahulah dia memang perlukan kalau you senyap je pun saya tak kisah pun 1% tu tak banyak mana pun ha, tapi memang tak ada lah kereta. Kalau sewa 600 sehari kali 3 hari, 1,800 customer. Kena bayar semua ke sebelum dapat kereta. Uh, tapi uh, macam uh, kalau HQ punya SOP, kena bayar full. Uh, tapi macam ada juga jam hub. Dia nak suruh customer bayar full, dia susah sikit lah. So uh, ada jam hub yang masa customer booking, confirm customer kena bayar RM100 je dulu satu ringgit lepas tu untuk lock kereta tu lah ha, lepas tu bila ambil kereta baru bayar balance ha, faham kalau macam 600 hari total 1800 customer bayar satu ringgit je so balance tu lagi 1700 bayar masa ambil kereta ha, so bila buat macam tu closing tu lebih tinggi sebab apa yang GM Hub ni dia buat macam ni dia pun baru lagi orang tak percaya kan ha, so bayar 100 kalau kena tipu pun 100 je lah ha, tapi bila dibayar 100, bila dia ambil kereta, uh, oh dia nampak kereta elok apa semua, so dia bayarlah. So you boleh buat macam tu. Cuma sampai satu masa nanti bila orang dah percaya you minta full dia akan bayar. Ha uh, mula-mula ni mungkin orang skeptikal lagi, tak mesti ni betul ke kan? Kang aku bayar kan tiba-tiba uh, dapat kereta teruk nak cancel, tak boleh pula kan? Ha uh, so boleh buat macam tu. Bayar 100 dulu, dia tengok kereta elok baru bayar balance. Tapi lama-lama 3 tahun you buat hmm, Customer dah kenal tuan tamizi kan Bayar je lah full tak payah pening bala <laughs> uh, Alright, so settle kat sini uh, So bila dah you dah upload semua Dia akan keluar channel rental agreement kan So yang ni you boleh pakai rental agreement Tapi kalau you miss kat sini pun You boleh uh, pakai rental agreement tu Dekat satu lagi lah Okay so settle what we working Tuan Wahid, jika kereta rosak di negeri lain, tim Green boleh bantu atau kita sendiri uruskan towing dan sebagainya. Okey, sebab tu saya cakap, kalau customer nak jalan jauh, bagi kereta baru. Ha, kan? Dia tanya dulu customer nak pergi mana? saya nak pergi jauh kan? Ha, bagilah kereta baru. Kereta baru ni rosak tu mungkin juga tapi tak adalah tiba-tiba overheat lah, enjin pecah apa semua kan? Ha, Kereta lama, kalau macam customer nak guna kawasan kita boleh bagi kereta lama lah. Right? Kalau rosak apa semua, you boleh rescue lah. Tapi kalau berlaku juga, dekat lokasi lain, uh, macam you ada insurans tau, ada insurans. Sebolehnya you beli insurans yang dia ada unlimited towing. Ha, yang tu you kena bayar extra. So kalau kereta tu rosak dekat negeri lain, you just telefon je uh, insurans. Uh, so insurans tu akan bawa balik lah kereta tu. And then yang customer ni, uh, dia tumpang lah towing tu let, hantar kat mana-mana dan cuba tanya dalam group ada tak siapa-siapa yang boleh replace kereta kan uh, replace kereta so yang tu sebab apa you dah dapat payment uh, you bayar lah dekat yang you rundin lah dengan GM tu bayar dekat uh, ni kalau ada lah tapi kalau macam you dah cari kereta tak ada cakap lah kan semua kereta tak ada kan so memang tak ada rezeki so dia pergilah tumpang mana-mana towing tu sampai dekat arena ke mana-mana dia naik bas lah settle so kita pun tak sangka benda tu nak jadi diri, kan. Uh, cuma itulah nasihat saya. Kalau customer, you tahu customer tu nak jalan jauh, you bagi kereta yang elok sikit lah. Uh, jangan bagi kereta yang lama. Macam hari tu ada jam hub tu bagi kereta 10 tahun. Tiba-tiba overheat pun semua. <laughs> uh, kalau dah rosak lokasi jauh tu memang makan modal lah. Okay, faham? Alright, so settle kat walk-in booking. Uh, ni saya nak cerita pasal digital rental agreement pula. Okay. <coughs> digital rental agreement ni jangan saya minum so far you belajar banyak tak uh, belajar banyak tak kalau belajar banyak cuba tulis 10 banyaknya saya rasa banyak benda saya share ni ha oh, kan? ini ilmu berapa 15 tahun punya ilmu ni you dah shortcut dah tak payah nak buang masa nak langgar dinding kan oh, kan alright So digital rental agreement hanya boleh digunakan apabila status booking confirm. Okey, uh, maknanya kalau direct link tu booking tu kena tukar kena mean payment semua clear baru boleh pakai. Kalau walk in booking tu memang confirm lah sebab apa memang you yang settlekan payment tu. Okey, so nombor dua nampak lebih profesional. So macam benda ni you tak payahlah bawa borang sewa, berkertas buku kan so you pergi hantar kereta belenggang gangkung bawa handphone, buka handphone, customer check kereta pun semua, sign dekat handphonenya. Kalau you ada tap pakai tap Nampak nampaklah canggih sikit kan. mengurangkan cost GM Hub lah. Macam kalau you pakai borang sewa tu you nak kena print, lepas tu you nak kena simpan dalam file. So cost lah. Sekarang ni pun semua barang mahal. so kalau boleh kita jimatkan cost kan. Alright. Next, so macam mana nak guna digital rental agreement ni? So, bila you masuk dekat you punya dashboard tu, uh, dia akan keluar macam ni lah. You klik uh, ni, dia akan keluar macam ni. So, kalau status booking, uh, sorry, kalau status confirm baru boleh pakai. Dia akan keluar macam ni kan. So, klik untuk isi digital rental agreement. So, dia akan keluar macam ni lah. So, saya sengaja tutup benda ni sebab kalau saya nak upload dekat YouTube nanti memang akan kena remove lah video kan. So dekat sini dia ada nama, nombor telefon, email, nombor kad kenalan, alamat, nombor lesen mandu, tarikh tamat lesen mandu, muat naik uh, muat naik gambar lesen mandu. So kena upload lah lesen mandu kan. Alright. So you dah masukkan detail ni, you click continue kan. So dekat sini uh, a detail lah. You masuklah nombor plate kereta, group. Macam group ni, kita ada empat group je. Group A, group B, group C, group D. Group A ni kereta Asia, uh, Group B ni macam Beza, Myvi, Saga kan. Group C ni MPV, 4x4, van. Group D ni kereta mewah lah, Starex, Velfire, Mercedes semua, Group D. So you ingat empat empat group ni je. Yeah? Alright. So kalau macam customer tu nak sewa Myvi, Group B lah. Yeah? So dekat sini dia ada macam uh, checking dululah, spare tyre, tools, wheel cap, sport rim, radio, CD player. So uh, macam sebelum you serah kereta tu sebelum you tu make, make sure lah kereta tu semua ada lah spare tayar ada kan a uh, tool semua ada you kena tengok tau sebab apa kadang-kadang macam saya buat sewa dulu spare tayar hilang uh, customer curi spare tayar kadang-kadang tool hilang ha uh, so bila customer return you check ada ke tidak kalau hilang maknanya customer tu curi lah. ha uh, sebelum you sewa you check lagi ada ke tidak make sure spare tayar ada Tools ada Sport rim Wheel cover semua ada Radio CD semua function Seat tu kalau boleh Kalau koyak You balut lah Pakai PVC Kita hantar kereta tu perfect Bila customer return pun perfect Kalau you hantar kereta Macam-macam problem Lepas tu you nak You nak argue dekat customer pun Ya eh, aku ambil pun memang dah hilang kan So You set policy Kereta aku hantar Memang sempurna Kau pulang pun sempurna Kalau hilang salah satu benda ni Maknanya kau lah punya kerja kan So make sure bila you ni okay, benda ni semua ada. Tik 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 semua maknanya okey lah. Tanda out ke tanda ke <coughs> out mana kereta keluar lah. In oh. tu kereta masuk. Oh. Okay. okay. So click continue lepas tu dekat sini uh, macam uh, mileage lah. Mileage you letak lah berapa mileage kereta tu masa pick up kan. Uh, kalau RM10,000, RM10,000. Kalau RM1,000, RM1,000. Okay dekat sini minyak lah minyak. The best kalau you boleh bagi full. Minyak punya polisi full to full. aku bagi minyak full, kau pulang full. kalau dia pulang minyak kurang, uh, tolaklah dia punya security deposit. Eh. Macam saya punya team ada juga. Uh, dia ambil security deposit RM300. Kau pulang minyak kurang satu level, tolak RM100. Sebab apa? Dia nak pergi sesi minyak, dah kerja buang masa. dia bukannya setakat satu bar kurang RM20. Uh, aku dahlah aku nak kena pergi sesi minyak, dah buang masa. Tenaga kerja, pekerja lagi ha, Tapi you kena cakap lah Minyak aku bagi full, pulang full Kurang satu bar, tolak satu ringgit Ataupun tolak lah berapa kan <laughs> So customer ni bila dia Kita pegang duit dia, dia memang Kejaga <laughs> Jika dapat customer nak sewa dua bulan-bulan Kena isi agreement setiap bulan, tak payah Kalau customer nak sewa bulan-bulan Agreement tu satu je Setiap bulan you keluarkan invoice Customer bayar, you bagi resit customer uh, bulan depan you keluar invoice customer bayar bagi resit rental agreement tu satu je ha kan cuma bila customer uh, bayar keluar resit you ke kan macam saya dulu borang sewa tu kita print out kita masuk dalam file bila customer bayar kita okay. staple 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 sampai 12 bulan ha so bila you nak tengok kereta tu adalah file dia senang kan tapi ke, kalau you pandai pakai cloud <coughs> you borang tu you simpan dalam klap ada resit you masuklah dalam folder apa semua kan so terpulang kalau nak pakai yang manual pun boleh nak pakai klap pun boleh menjawab tak soalan termizi uh, ha tanya perlu fix tracker atau GPS untuk setiap kenderaan ada model yang sesuai okey macam GPS tracker ni sekarang ni sebenarnya Grimatic kita ada develop uh, sistem GPS yang Memang canggih gila lah Macam You boleh lock Unlock kereta tu Daripada Tempat jauh Sekarang ni Benda tu dah jalan Kita ada jam Hub Dia balik kampung Dekat Kedah Kereta dia tinggal dekat KLIA Sepang ni So dia Dia dekat Kedah Dia lock unlock Pakai handphone je Customer datang Ambil Jalan Dia tak payah jumpa customer ha, Ini canggih lah Tapi alat tu Sekarang ni dia punya harga Complete lah Pasang dalam 750 lah Uh, kan? So You duduk kat mana pun You duduk luar negara pun You boleh manage You punya kereta You kerja Macam you boleh letak kereta tu Dekat rumah You boleh letak kereta tu Dekat shopping mall You boleh letak kereta tu Dekat uh, hotel You boleh letak kat airport kan Customer nak Sewa kereta Dia pergi Sistem tu siap Boleh bagi waste Customer boleh jalan Pergi kat kereta tu uh, Sebenarnya uh, Customer tu Dia boleh You boleh bagi satu link customer tu boleh lock unlock sekali tekan je lah dia unlock dia masuk kereta ambil kunci jalan you tak payah jumpa customer sistem tu dalam RM750 sekali pasang pasang ni yang ni tak payah pasang dia complete dia sekali dengan GPS dengan sistem yang lock tapi kalau you dah ada GPS you beli sistem tu je lah sistem tu saja dalam RM300 ha, kan Kunci tinggal lah dalam, kunci tinggal dalam laci ke apa semua kan. So memang kunci tinggal dalam kereta, memang orang tak boleh buka. Uh, ha, so you boleh lock unlock pakai yang you punya handphone ataupun you bagi link dekat customer, customer boleh link, click klik sekali je. Ha, dia boleh buka pintu, masuk, jalan. Ha, lepas dia dah pakai tu, dia pakai remote lah. Ha, bila nak pulang, dia jadi inform you nak pulang, dia tinggal kereta dekat tempat yang you tetapkan, dia tutup pintu, ha, dia ambil video apa semua, hantar kat you, you boleh lock kereta tu daripada handphone you, tak payah jumpa customer. Ha, lepas tu nanti malam ke apa semua, you pergi ambil kereta. Macam mana nak order GPS Ah oh, ni. Macam mana? Yap. Saya Kalau dapat jap saya bagi link dia. Dapat tak? Ah ha, ni. Ah ha, you boleh order kat situ. kan. <laughs> ah ha, you boleh order kat situ. Sekarang ni ada ready stock. Dapat tak? Nah kalau nak order lah. Kopi lah. Kopi ni nanti you boleh ni order. Okay. Lepas tu. Um, uh, saya off ni. Okay. Lepas tu. Uh, settle ni. Minyak. Continue. Okay. So dekat sini security deposit. Macam agreement Kita punya security. Kita punya polisi security deposit tu daripada RM300 ke RM1,000. Dan security deposit ni you kena pulangkan dalam masa 10 hari ke 14 hari bekerja. Ha, uh, kan? Tapi ada juga GM Hub ni dia nak ambil 300 pun tak boleh. Ha, uh, so terpulang pada you. Tengoklah customer tu kalau macam you kenal okay apa semua. You boleh lah ambil security deposit 200 ke. Tapi kalau boleh 300 ke 1000 lah. Tengok model kereta lah. So dekat sini you tulis lah remark nombor telefon ke. Uh, kalau macam tak boleh isap okok apa semua. You tulislah apa saja pesanan you kat sini kan. Uh, to, to, you, macam saya punya team dia tulis lah kalau minyak pulang full to full. Kalau uh, pulang minyak kurang tolak 100 ringgit. Ha? Dia tulis siap-siap kat -siap situ kan. Tuan kereta saya pakai GPS lain sebelum tahu sistem ni boleh tak tambah? Boleh boleh. You boleh beli uh, untuk device lock unlock je. GPS tak payah. Boleh pakai you punya je. Ha, kan? Tak payah just tambah sistem lock unlock tu je. Tak silap saya untuk tu saja 300 Ha kan. Kalau complete dengan GPS pun dia jadi sebenarnya sebelum ni 550 tapi sekarang ni dah naik harga dia jadi RM650. <laughs> Alright. So dekat sini customer sign. Tapi yang untuk part sign ni uh, you kosongkan je sebab apa you nanti borang ni you save dalam you punya handphone bila you jumpa customer you buka handphone you PDF uh, sign masa tu. Alright. Ha, so yang ni you click je yeah, finish. Benda ni dia automatic dia akan save lah. Dia akan save dia jadinya. Ini bentuk PDF. Ha, tapi yang ni logo ni masih lama. Logo lama. Nak tukar tak boleh. Programmer pun dah berdiri kerja. Ha, so tak takpelah pakai dulu yang ni kan. Nanti kita ada sistem baru dia akan tukar logo baru lah. So rent agreement ni bentuk dia macam ni. So you boleh simpan dalam you punya handphone. Bila jumpa customer. Check kereta semua. Buka ni. Customer sign lah. Pakai jari pun boleh. Ada juga Jam dia beli iPad. Ha, dia pakai lah nampaklah nampak lah professional sikit kan. Alright. So. Kawalan risiko. Ha, habis walk in booking. Okay, lepas ni nanti. You boleh you boleh testing-testing booking uh, sistem ni tau. Supaya you faham. Ha, nah, sekarang ni mungkin blur-blur banyak sangat. Saya nak share kan. Okay. So next adalah kawalan risiko banyak orang tanya lah macam mana nak elak kereta hilang, accident bla bla semua. So saya ringkaskan lah supaya you faham kan. Okay, nombor, nombor satu lah, pastikan pelanggan ada kerja tetap ataupun perniagaan yang jelas. So you nak sewa kereta tu, make sure lah customer tu ada kerja. Kalau dia berniaga, bisnes dia tu clear. kan? Jangan bagi sebarang orang. So minta lah card, kad, kad perniagaan, kad kerja ataupun dokumen berkaitan. Saya kadang-kadang sampai minta slip gaji kadang-kadang saya minta KWSP sampai aku puas hati. Ha, so kita nak tahu dia ni ada kerja ataupun ada bisnes yang clear. Kalau dia tak boleh nak bagi, ha, better you jangan deal lah dengan dia sebab apa nanti ada masalah kita nak cari dia susah. Okey, nombor dua, semak maklumat pelanggan dalam sistem PSS game grammatic. Ha, yang ni yang kita sediakan. So you minta nombor IC, you dapat nombor IC pun kita boleh checking dah. Ha, daripada nombor IC tu kita boleh check nombor telefon dia, alamat dia semua kita boleh check. <laughs> dan kita boleh check dia ni ada case ke tidak. Ha, kan? Tapi yang ni kena bayarlah rm satu nama. Alright? Ha, so, uh, you check kalau customer ni dah ada rekod pun semua, better jangan sewa lah. Tapi kena ambil masa 24 jam untuk check benda ni. Alright. Nombor tiga, pasang GPS tracker. Ha, terbaik best track geometric. So, yang tadi kalau you nak order, you boleh order yang GPS best track tu kan? Ha, yang tu saya kalau you pasang tu Business kereta sewa you Dah jadi macam Machine Vending machine Kan You look, you duduk kat mana-mana Kereta tu buat duit je ha, Tapi you kenalah tengok ha, Ambil kereta tu Cuci sebih Kena jaga kan Jangan lah duduk Sewa-sewa Lepas tu kereta tu tengok-tengok ha, Dah jadi macam Kolam ikan lah kan Okay Nombor empat Pembayaran secara online banking ataupun kat kredit. So kalau boleh, elakkan ambil cash. Sebab apa? Berdasarkan pengalaman saya, bila customer ni bayar cash, memang agak berisikulah. Kalau boleh, suruh customer bayar pakai kad kredit ke, debit card ke, uh, online banking ke. Uh, that one, okay. And then, uh, nombor lima, uh, beli insurans P2P lah. P2P client. Ini insurans the best. The best insurans yang available untuk kereta sewa lah. Okay? Oh, yang ni saya rasa saya tak perlu nak saya tak nak terang ini. Patutnya saya delete ni. <laughs> okay okey. Okey, so kita terus ke next a uh, ni pautan penting. So uh, nanti uh, Helena dia akan post senarai group. Nanti you masuk dalam you tengok tu you masuk lah. Kalau kita ada group sembang, group booking, group nota, lepas tu ada koperasi kita kan. Ada tak silap saya ada 10 group. Jangan marah saya pula. Oi banyak ya group kan so saya cuba permudahkan a uh, kalau bab sembang kita sembang dekat satu group. Kalau bab-bab booking, uh, kau post booking kat situ. Kalau bab-bab koperasi, koperasi. Kalau bab-bab nak check background ada group dia. Supaya tak bercampur. Kejap lagi campur pening kepala orang kan. Alright. So habis selesai. Saya tahu you all still banyak soalan nak tanya. Uh, kita pun dah pukul 11. We eh, dah 2 jam. Tak apa. Uh, kalau you ada soalan you boleh tanya dalam group onboarding GM hub tu group tu memang kita tanya uh, sediakan untuk you bertanya you jangan malu uh, kang nanti oh malu ah segan tak apa group tu memang untuk bertanya dalam tu bukan semua pandai tapi ada juga yang dah senior-senior kan kadang-kadang saya tak sempat jawab pon Shelly tak sempat jawab dia orang tolong jawabkan so bagus jugalah sebab bila you boleh menjawab mana you faham uh, so kita sama you belajar uh you tak faham you tanya bila you faham you pun boleh bantu junior-junior kan uh, so kita saling support each other lah alright so saya rasa uh, habis untuk saya uh, habis untuk sesi ni kalau you still ada soalan tanya je uh, nak pm saya pun boleh nak pm Puan shelly pun boleh nak tanya dalam group pun boleh uh, tapi saya kadang-kadang lambat juga kadang-kadang saya tu satu hari terlalu banyak WhatsApp masuk Betul. sampai beratus-ratus saya memang kalau saya lambat reply tu minta maaf lah itu memang saya memang tengah trafik banyak gila saya kena jawab satu-satu so Puan Shirley dia akan tolong jawab lah Bila, boleh ya? okay. so saya rasa itu saja untuk hari ini thank you very much kita habiskan kita punya sesi hari ini dengan kiraan 3, 2, 1 jumpa lagi Assalamualaikum bye-bye